I oh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. alamin Wassalatu wassalamu ala ishrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Melayang serindit di atas permatang merbah berkicau di hujung muara. Pemanis kata selamat datang awal bismillah pembuka bicara. Yang berbahagia Puan Maimunah binti Mustafa, Pegawai Pendidikan Pejabat Pendidikan Daerah Kelang, yang berusaha Puan Saadah binti Kasiran, Timbalan Pegawai Pendidikan Sektor Pembelajaran Pejabat Pendidikan Daerah Kelang yang berbahagia Encik Muhammad Raimi Berahim, penceramah jemputan kita pada petang ini yang berusaha Encik Syahrudin B. Kasman yang dipertua Majlis Pengetua Sekolah Malaysia Daerah Kelang Barisan AJK MPSM Daerah Kelang yang dihormati Tuan Haji Kamarul Arifin bin Muhammad Syarif, Pengetua Cemerlang Kolej Islam Sultan Alam Shah selaku pengelola kertas sains bagi program peningkatan prestasi tahun 2021. Seterusnya, pengetua-pengetua sekolah menengah daerah Kelang, guru-guru yang dihormati serta rakan-rakan pelajar yang dikasihi sekalian. Merah menyala si bunga raya, biarkan ia mekar di sana. Izinkan saya mula bicara agar manfaat diperoleh bersama bagi memberkati majlis kita pada pagi ini, pada petang ini. Mari bersama-sama kita buka dengan Umul Furqan Al-Fatihah. Amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Sebelum kita mulakan majlis, izinkan saya perkenalkan diri. Saya, Afif Farhan bin Muhammad Rizal dari Kolej Islam Sultan Alam Shah, selaku moderator anda pada petang ini. Bersyukur kita ke Hadrat Ilahi dengan limpah kurnianya dapat kita berkumpul bersama-sama dalam program peningkatan prestasi SPM tahun 2021 bagi mata pelajaran sains. Tahniah kepada semua peserta yang sanggup berkorban masa untuk bersama-sama kita pada petang ini. Sesungguhnya menuntut ilmu itu tiada had dan batas sepadannya. Bahkan ada pepatah lama tuntutlah ilmu hingga ke negeri China. Semoga usaha kita semua diberkati dan akan memberikan kesan baik terhadap diri kita. Untuk pengetahuan semua, objektif program ini diadakan adalah untuk memberi maklumat serta tips bagaimana kita pelajar-pelajar nak mendapatkan skor sains A+ secara lebih berkesan. Semoga dengan inisiatif ini dapat sedikit sebanyak membantu kita semua dalam memahirkan lagi menjawab subjek sains ketika peperiksaan berlangsung nanti. Hadirin yang dimuliakan, Sebelum kita pergi lebih jauh, saya ingin maklumkan kepada audiens semua untuk mengisi link kehadiran yang telah dikongsikan di bahagian description description video. Boleh pilih mana-mana link dan isi kehadiran. Sebelum kita pergi lebih jauh, orang kata tak kenal maka tak cinta. Jadi apa kata kita tengok ataupun kita lihat biodata serba sedikit mengenai penceramah jemputan kita pada petang ini. Beliau bernama Encik Encik Muhammad Raimi Berhim merupakan pengajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Durian Tunggal Melaka. Beliau merupa, beliau mempunyai pengalaman sebanyak 13 tahun pengalaman mengajar, mempunyai ijazah sarjana muda pendidikan sains di UPSI dan master pendidikan di UPM. Beliau merupakan guru ikon Kementerian Pendidikan Malaysia, jurulatih utama kebangsaan sains KSSM, penyampai Road to Success SPM Didik TV KPM, penyampai TV Pendidikan RTM atau TV OK, penerima anugerah Awesome Teacher oleh Yayasan Petronas, penerima anugerah pengarah pendidikan Negeri Melaka, pembentang slot Inspirasi Duniku STEM Simposium Kebangsaan Amalan Inquiry Scientific 2019, pengendali hands-on kualikium pendidikan STEM Kebangsaan, penerima anugerah guru cemerlang kokurikulum Negeri Melaka, jurulatih utama Negeri Teknologi Hijau penulis buku dan model sains SPM. Jadi kita bersama orang yang hebat pada petang ini tanpa melengahkan masa lagi. Dengan segala su suka ceritanya, saya ingin menjemput Cikgu Remy atau saya rasa lebih mesra dikenali sebagai Sir Remy untuk sampaikan ceramah beliau. Adleh semua persilakan. Baiklah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saudara Afi Farhan selaku moderator kita pada petang ini ya. Orang-orangnya sangat berkaliber eh. Ada ciri-ciri kepimpinan yang terselah oleh tuan moderator kita. Baik. Uh, ya, Assalamualaikum dan salam sejahtera yang berbahagia Puan Maimunah binti Mustafa, pegawai pendidikan, pejabat pendidikan daerah Kelang yang berusaha Encik Sahrudin bin Kasman yang dipertua Majlis Pengetua Sekolah Malaysia Daerah Kelang yang dihormati Tuan Haji Kamarul Arifin bin Muhammad Sharif Pengetua Cemerlang Kolej Islam Sultan Az Alam Shah Kisas Pegawai-pegawai Pejabat Pendidikan Daerah Kelang Barisan AJK MPSM Daerah Kelang Pengetua-pengetua Sekolah Menengah Daerah Kelang guru-guru dan seterusnya anak-anak didik dari PPD Kelang dan juga seluruh Malaysia yang menonton program peningkatan prestasi SPM 2021 anjuran NPSM daerah Kelang. So pertama sekali Seremi ingin merakamkan penghargaan dan syukur terima kasih kepada pihak penganjur MPSM daerah Kelang khususnya kepada yang dihormati Tuan Haji Kamarul Arifin bin Muhammad Sharif merupakan pengetua cemerlang Kolej Islam Sultan Alam Shah Kisas kerana aa, sudi menjemput Seremi bagi sesi perkongsian ilmu teknik menjawab sains SPM 21 pada petang ini. Okay, kiranya uh, kita rasa pada petang ini sangat bersyukur So ini adalah satu alternatif yang sangat baik Yang perlu disokong oleh semua Khususnya guru-guru dan juga murid-murid Cangcol SPM 2021 ini Untuk persiapan dan juga persediaan Menghadapi SPM 2021 Jadi kita kena melekapkan diri kita lah Sebelum kita melangkah ke dalam Dewan Perperiksaan Jadi macam Seremi selalu cakaplah pada Seri-seri yang lepas kalau pernah menonton Seremi sebelum ini Kita ke ilmu, betul Dan ilmu itu perlu diakhiri dengan dengan disusuli dengan kemahiran. Jadi kemahiran itulah teknik menjawablah yang disediakan pada hari ini. Ini satu inisiatif, inisiatif yang sangat disokong dan sangatlah perlu uh, mendapat uh, perhatian daripada semua calon-calon SPM uh, di PPD Kelang ataupun di seluruh Malaysia. Jadi apa yang akan berlangsung selama 2 jam bersama Serimi pada petang ini? So Serimi akan memberikan teknik menjawab ataupun kemahiran menjawab bagi kertas dua bahagian A. Okey, sekiranya murid-murid ada sebarang persoalan ataupun kemusykilan, bolehlah uh, type ataupun uh, teks di bahagian ruangan chat di YouTube live kita. So, nanti tuan moderator kita, okay, uh, saudara Afif dia akan uh, memilih soalan-soalan untuk ditanya kepada Seremi sepanjang sesi pembelajaran kita pada hari ini. Jadi Seremi akan mengajar dan memulai tolong bagi perhatian kalau Seremi memang tak bagi respon boleh respon sama ada di class point ataupun di uh, ruangan chat di YouTube live. Okay. So Seremi akan mulakan share screen. So murid tolong tarik nafas. Okay. Uh, boleh... Uh, Sediakan buku, Uh, pen, kertas dan sebagainya untuk bersedia bagi perkongsian pada petang ini. Okey, jadi uh, fokus kita pada petang ini ialah lebih kepada teknik menjawab kertas dua bahagian A. Okey, alright. Seperti yang dah diperkenalkan oleh uh, saudara tadi, nama se ialah Muhammad Raimi bin Rahim ataupun lebih mudah, lebih uh, biasa dikenali dengan uh, namanya ialah uh, Sir Remy eh. Alright. Okey, alright. Okay, baik. So, uh, Seremi merupakan jurulatih utama kebangsaan bagi subjek Sains KSSM dan kini Seremi bertugas di SMK Durian Tunggal, Melaka. Okay, inilah sedikit latar belakang Seremi. Okay, jadi permulaan kita pada hari ini bagi program uh, peningkatan prestasi SPM 2021 bagi mata pelajaran sains. Jadi, Seremi nak tahu apakah pendapat anda tentang subjek sains khususnya bahagian A. Alright, bahagian A kertas 2. Jadi bagaimana nak respon murid-murid? Okey, buka mana-mana browser. Okey, Google ke Google Chrome ke. Type www.classpoint.app join. Okey, kemudian masukkan kod kelas kita iaitu 84710. 84710 dan isikan nama anda dan klik join. Okey. So berikan respon anda sering lagi masa lebih kurang satu minit ke dua minit untuk sering minit dapatkan maklum balas berkenaan bahagian A kertas dua ini. Agak-agak senang ke susah ke? Alright. Lima orang dah berada dekat dalam class point. Okey yang lain boleh terus berada di class point sekarang boleh masuk. Okey buka class point. Alright kod kelas kita ialah uh, 84710. Okey. Alright. Senang atau susah? Taipkan dekat ruangan uh, kelas class point anda supaya Serimi dapat overview. Sebenarnya subjek saya senang ke susah? Ah, Okey. Baik. Okey. Alright. So dah ramai dah bagi respon. Serimi besarkanlah eh. Okey buka classpoint.appp kodnya adalah 84710 42 orang dah 45 orang dah berada dalam classpoint hanya 200 orang yang pertama saja boleh berada. Okey so bagikan apa pendapat anda tentang subjek science SPM khususnya kertas 2 bahagian A. Ha ah, okey. Alright senang ke susah? Okey ramai yang cakap dah susah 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 tu. Okey, Serimi bagi masa lagi empat puluh saat eh. Cukup dua minit, Serimi akan berhenti untuk kertas dua. Ah, okey. So, lebih kurang tujuh ratus empat puluh enam orang sedang menonton di YouTube Live sekarang ini. Seratus tujuh orang dah berada, okey. Satu tiga belas orang dah berada dalam class point. Okey, enam puluh satu orang dah bagi respon. Tiga puluh saat lagi, Serimi akan tutup. Okey, senang atau susah? Ah, macam tu. Okey. Alright. So lagi 20 saat lagi sebelum streaming tutup. Okey, 89 orang dah bagi respon. Senang atau susah? Ah, bahagian A. Ah, alright. 15 saat lagi. Okey, alright. 148 orang sudah berada dalam kelas point kita. Alright, very good. Tahniah. Bagus murid-murid seluruh Malaysia, khususnya PPD uh, Kelang eh, pada hari ini. Okey, masa dah tamat, saya minta tutup. So, lepas ni kita akan ada aktiviti lagi gunakan class point. So, jangan ke mana-mana. So, stay in your class point. Lepas ni kalau ada aktiviti, terus boleh buka. Okay. Alright. terima so, kasih dan slide. Okay. Alright. So, secara overall ni lebih kurang 150 orang yang dah telah bagi respon tadi itu. Kita lihat sekali pandangnya memang ramai kata subjek sains ni adalah susah lah. Okay, alright. Tapi ada juga yang kata senang, ada senang, ada susah. Okay, 50-50. Ada kata payah, ada kata difficult. It's okay. Alright, so hari ini Serimi akan bagi teknik supaya ia akan memudah dan membantu calon, -calon menduduki SPM nanti. Okay, baik. Baik, mula-mula Serimi akan bagi format dulu terlebih dahulu. Okay, Serimi akan berterangkan tentang format Ini adalah sangat penting supaya mula-mula dapat gambaran penuh, overview berkenaan dengan kertas sains SPM. Okay, untuk kertas sains SPM ini dia ada sedikit perubahan selari dengan perubahan silibus dalam KSSM di mana format barunya ada sedikit perubahan kalau dia comparekan dibandingkan dengan batch tahun 2020 dan juga sebelumnya. Okey, di mana kertas satu dulu jawab 50 soalan objektif kini menjawab 40 soalan saja. Okey, dah kurang 10 soalan. Tapi tempoh masa masih lagi sama iaitu 1 jam 15 minit. Untuk kertas 2 pula, pecahannya masih sama lagi. Ada tiga bahagian. Bahagian A, bahagian B dan juga bahagian C. Okey. Okey, bahagian A kita ada empat soalan kena jawab dua, semua soalan Ia akan menyumbangkan sebanyak 20 markah. So 20 markah ini sangat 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 sangatlah penting untuk pastikan murid-murid cemerlang dalam subjek sains SPM. Okey, bahagian D pula kita ada enam soalan yang menyumbang sebanyak 38 markah. Okey, dan manakala bahagian C pula, kita ada tiga soalan. Soalan bernombor 11, 12 dan 13. Soalan 11 ialah merupakan soalan eksperimen iaitu eksperimen yang, soalan yang wajib dijawab yang menyumbang markah sebanyak 10 markah. Manakala, dua item lagi, soalan nombor 12 dan soalan nombor 13 merupakan soalan pilihan. So, murid-murid boleh pilih soalan nombor 12 ataupun soalan nombor 13 yang akan menyumbang sebanyak 12 markah. Tetapi kalau calon-calon rasa ada masa yang lebih ketika menjawab dan yakin untuk menjawab kedua-dua soalan 12 dan 13, jawablah. Pemeriksa akan memilih, memilih, markah ataupun skor yang tertinggi untuk dijumlahkan. Dan jumlah untuk kertas 2 ialah keseluruhannya adalah 80 markah. So kertas 1 tambah kertas 2 ialah 120 markah. So totalnya adalah 120. Okay? Baik. So, murid-murid, bagaimanakah lembaga periksa Malaysia atau Kementerian, Kementerian Pendidikan Malaysia menggubal kita punya item ataupun soalan kita satu dan kita dua? Ia tertaluk kepada aras kesekaran RST 532. Apa itu RST 532? RST 532 itu maksudnya adalah aras rendah, nisbah sederhana, nisbah tinggi dengan nisbah ni adalah 532. Okay, alright. So RST 532 ini akan tertaluk untuk kertas satu dan juga untuk kertas dua. Okey. So kalau kita tengok bilangan soalannya ialah Okey, bilangan soalannya ialah kalau untuk kertas satu, kalau nisbahnya adalah lima per sepuluh daripada empat puluh soalan atau empat puluh markah, sebanyak dua puluh soalan ialah soalan aras rendah. Okey, manakala untuk kertas dua, untuk nisbah R ataupun 5 per 10 daripada 80 markah ini ialah sebanyak 40 markah ialah aras rendah. Di mana itu adalah aras minima yang paling mudah. So, murid-murid kalau untuk dapat sekurang-kurangnya ialah C iaitu 20 tambah dengan 40, murid-murid akan dapat 60. So, 60 per 120 dan dengan 100 murid akan dapat 50 So, ini dah dapat... C, kredit untuk melayakkan murid untuk menyambung pengajian ke peringkat yang tinggi sama ada ke IPTA ataupun ke Politeknik contohnya lah. Baik. Tetapi matlamat kita, uh, kita belum melangkah lagi ke dalam perasaan so kita kena uh, target yang bahawa subjek sains ni boleh mendapat cemerlang. Untuk dapat cemerlang sekurang-kurangnya adalah A- lah iaitu 70 markah. So apakah strategi untuk kita dapat sekurang-kurangnya adalah 70 markah? Strateginya ialah untuk kertas satu ialah murid-murid kena dapat sekurang-kurangnya ialah 32 markah. Bagaimana dapat 32 markah? Target soalan aras rendah dan juga aras sederhana. So jumlahnya ialah 32 markah. Katalah murid-murid dapat 8 markah yang aras tinggi ni murid dapat tackle 2 atau 3 soalan. Contoh dapat 33 markah, 34 ataupun 35 ataupun yang lebih tinggi lah. Itu lebih uh, memudahkan ataupun selangkah lagi untuk menyerlahkan result awak A minus sekurang-kurangnya dalam slip result SPM awak tahun 2021 nanti. Okey. So maknanya kena target sekurang-kurangnya 32. Dapat tackle soalan aras tinggi ni lebih baik eh, lebih tinggi peluang atau cerah peluang untuk dapat uh, cemerlang untuk subject sains. Bagi untuk ketah 2 pula, murid-murid kena target sehinggalah aras sederhana ini iaitu sebanyak 24 markah. So total ni ialah 64 markah. Okey, soalan aras tinggi ini iaitu berjumlah 16 markah ini bukanlah bermakna murid tinggalkan. Jangan cakap tak perlu jawab. Selimi kata tak ada jawab pun tak perlu dapat A. Eh, tidak. Cuba jawab mana tahu 16 markah itu awak dapat sebahagiannya 8 markah ke, okey 7 markah ke, 5 markah ke. Sekurang-kurangnya dia akan memberi lagi peluang yang cerah untuk kita dapat cemerlang dalam subjek sains. So, kalaulah kita dapat take ke soalan rendah dan sederhana kertas satu dan kertas dua. So jumlahnya adalah 96 markah iaitu bersamaan dengan 80%. Okey, Bersamaan dengan 80%. Murid-murid bukan 80% tu bukan lagi dapat A minus. Okey, alright, murid-murid dah dapat A. Dah dapat A untuk subjek sains. Okey, so bermaknanya kalau ada kesilapan sikit dekat orang sendar, sederhana, here and there, murid-murid masih lagi berpeluang untuk dapat 70% iaitu A minus. So, kat sini sering nak ubah kita punya mindset bahawa subjek sains ini subjek yang senang untuk mendapat sekurang-kurangnya A minus. Okay? Alright. Okay, so seperti yang Seremi dah terangkan tadi, alright, Seremi akan fokuskan dekat bahagian kertas 2, bahagian A. Okay, untuk kertas satu, peringatan seremi kepada semua calon-calon yang menonton kita pada petang ini, murid-murid boleh menjawab sebanyak sekurang-kurangnya 10 set. 10 set kertas satu bersama dengan 400 soalan. Kalau dapat jawab lebih daripada 10 set, lebih baik. Kenapa? Sebab soalan dalam set 10 set itu akan diulang semula dalam kertas soalan SPM. Kenapa? Cakupan dalam DSKP ataupun dalam buku teks kita dia tidak akan lari jauh. Dia mungkin berubah gambar, dia mungkin berubah dari satu ayat, susunan jawapan A B C D akan sedikit berubah tetapi konten dia tidak akan lari jauh. So untuk mendapat peluang dapat 32 markah ke atas tolonglah jawab sekurang-kurangnya 10 set soalan kertas satu. Okey, baik. So, untuk kertas dua, okey, kita nak fokus kat bahagian A sekarang ini. Okey, kalau kita lihat pada skrin anda sekarang ini, kita ada empat soalan. Okey, wajib dijawab semua sekali lah. Setiap soalan itu menyumbang sebanyak lima markah. Dan total untuk bahagian A adalah sebanyak dua puluh markah. <coughs> di mana setiap soalan itu pecahannya ialah Empat markah bagi kemahiran proses sains KPS seperti membuat pemboleh ubah hipotesis inferen pemerhatian definisi operasi carta graf dan sebagainya manakala satu lagi markah ini ialah soalan mengaplikasi ia baru saja diperkenalkan melalui SPM uh, uh, mulai tahun uh, 2021 ini. Okey, dulu lima markah untuk kemahiran proses sains tetapi sekarang ini ada satu markah untuk soalan mengaplikasi. Okey, contoh soalan aplikasi ini ialah ars yang tinggi. Tetapi sebenarnya ada soalan yang boleh membantu murid-murid untuk dapat markah penuh. Soalan aplikasi adalah soalan yang uh, orang kata uh, memang dekat dalam kehidupan seharian kita yang biasa murid Uh, anda semua uh, buat, yang biasa lihat dekat IG ke, dekat Facebook ke, dekat YouTube ke, orang yang biasa kita dengar. Jadi, itu ialah contoh-contoh soalan yang aplikasi. So, dia dekat dengan murid. Bukanlah soalan yang su susah, okey? Alright. So, bagaimana dapat 20-20-20? Okey, hari ini, Seremi akan kongsikan teknik dia. Okey. Jadi, soalan nombor 1 sampai soalan nombor 4, kena bacalah. Of course lah, semua kertas soalan, Uh, uh, semua subjek pun kita kena baca dan fahamkan. Okey, untuk bahagian A kertas 2 sains SPM, kita baca dan fahamkan itu sebenarnya adalah untuk mencari jantung soalan. Okey, apa itu jantung soalan? Okey, apa itu jantung soalan? So, jantung soalan bagi Sarimi sebenarnya ini adalah pemboleh ubah. So, kita sebenarnya ada tiga pemboleh ubah. Okay. Murid-murid pun dah belajar sejak sekolah rendah lagi. Kemudian uh, tingkatan satu, tingkatan tiga, P3. Sepakatan so, pemboleh ubah ataupun variables ini dia dah biasalah dengan kehidupan murid-murid lah kan. Alright. Okay. Alright. So seterusnya ialah apakah tiga pemboleh ubah itu? Okey, Okay. Alright. So yang pertama ialah dimanipulasikan ataupun dinamakan okay, sebagai manipulated variables. Okay. Yang kita ubah, yang kita ganti-gantikan. Okay. Yang ketua, kedua ialah bergerak balas ataupun responding variables. Alright. So dia ada sama ada keputusan, dapatan, permahatian ataupun hasil. Alright. It's something like the result, the observation, okay. The outcome. Alright, the end result of the experiment. So, kita namakan dia sebagai bergerak balas. Okay. Dan yang ketiga ialah dimalarkan. So, apa yang sama. is a keep or fix apa, uh, along during the experiment. Okay. Kekal sama sepanjang experiment. Okay. So, untuk kita punya pembelajaran pada hari ini, Seribik akan gunakan short form. Dimanipulasikan ialah PM pemboleh ubah dimanipulasikan. Kalau dalam bahasa Inggerisnya ialah MV manipulated variables. Okey. Kemudian bergerak balas. Bergerak balas ni ialah RV. Kalau bahasa Inggeris ni ialah Responding variable. Okey. Tapi hari ini Seremi akan gunakan bahasa Melayu iaitu PB. Pemboleh ubah bergerak balas. Okey. Dan yang ketiga dimalarkan. Seremi akan gunakan short formnya ialah PD. Dimalarkan. Atau dalam bahasa Inggeris ni ialah CV constant variables. Okay. So itu adalah yang kita akan gunakan. Tetapi peringatan ini, short form short form ini hanya boleh digunakan untuk tujuan belajar saja. Semasa menjawab SPM nanti murid-murid ataupun calon-calon SPM kena ejaan penuh. Okay. In a full sentence. Okay baik. Alright. So bagaimana untuk menulis pemboleh ubah dengan baik. So ini adalah tips untuk menulis pemboleh ubah dengan cara yang tepat. Okay. Yang pertama mesti tulis parameter untuk setiap pemboleh ubah. Okey, mesti ada parameter. So, apa itu parameter? Parameter ni adalah satu unit ukuran ataupun satu magnitude ataupun satu keadaan untuk menggambarkan pemboleh ubah kita. Penulisan pemboleh ubah tanpa parameter, dia tidak boleh ditimbangkan sebagai jawapan yang tepat. Contohnya, kita ada spring. Okey, spring ini ialah bahan radas. Kalau mau spring saja tak boleh. Dia kena ada parameter dekat depan dia iaitu panjang ketebalan dan juga jenis. Ini adalah contoh-contoh parameter. Panjang spring, ketebalan spring, okay, jenis spring. Okay, alright. Okay, alright. So, kena ada parameter kat depan kita punya bahan dan radas. Okay. So, ini contoh je. Alright. Isi padu agar nutrien, saiz koloni bakteria, diameter. Alright. Okay. Kalau yang ketiga contohnya apa? Isi padu kutu bakteria. Okay. So, murid boleh lihatlah pada skrin anda ini. Okay. Ini yang Seremi dah ringkaskan. Okey. Yang Seremi dah ringkaskan. Contoh-contoh penulisan pemboleh ubah yang biasa keluar dalam 2-3 tahun kebelakangan ini. Okey. Seremi dah buat jadualkan dan klasifikasikan dia mengikut jenis pepejal, cecair, gas dan lain-lain. Okey. Untuk pepejal murid-murid biasanya tak ada masalah. Kebanyakannya bolehlah tulis jisim logam, berat logam, jenis blok bahan, jenis kanta. So dekat depan ni ada parameter dia. So pepejal kebanyakan calon-calon seluruh Malaysia dia tak ada masalah. Okay dia ada masalah bila dekat cecair dengan gas. Bila melibatkan larutan, air suling, asid, alkali, leburan, okay larutan. So ini semua ialah cecair. Kalau cecair, dia punya parameter yang sesuai untuk cecair dan juga larutan atau leburan ini ialah isi padu. Okey, isi padu. So murid-murid jangan terkeliru, jangan tersilap. Sebab ada yang calon dia tertulis jisim larutan, saiz larutan, berat larutan. Okey, itu kurang sesuai. Okey. Kalau melibatkan asid dengan alkali, kita boleh gunakan kepekatan, concentration of acid or concentration of the alkaline solution. Boleh. Kalau gunakan larutan yang berbeza. Okey, larutan X dengan larutan Y. So boleh gunakan jenis larutan. Okey. Untuk gas pun sama juga, kalau melibatkan udara, okey, uh, oksigen, karbon dioksida, hidrogen. So kalau gas kita gunakan isi padu dia punya parameter, okey, orang biasanya. Alright. Kalau untuk yang lain tu pula, semerl ringkaskan, suhu dia boleh stand alone without the any parameters because suhu is the parameter itself. Diri dia sendiri tu adalah merupakan parameter. Suhu itu adalah termometer. Boleh juga tulis suhu takat didi, suhu persetaran pun boleh juga. Okey, boleh. Alright. Okey, kadar tindak balas, masa yang anda ambil, pesongan jarum voltmeter, luas permukaan, kekurangan berbual nutrien, kadar pertumbuhan pokok, bakteria. So, ini yang biasa keluar. So, murid boleh screenshot. Okey, boleh screenshot. Boleh print dan tampal dekat rumah atau kat bilik awak. Ah. Okey. So, sekarang ini soalan nombor 194 macam sering mencakap kita kena cari jantung jantung soalan iaitu kita punya pembuli ubah. So pembuli ubah ini kita sebenarnya boleh dapat secara percuma daripada kertas soalan kita. Okey. So kita akan ada teknik ataupun kemahiran untuk mengenal pasti mana satu ialah pembuli ubah manipulasi, mana satu ialah pembuli ubah bergerak balas. Okey. So alright, kita ada empat cara. Alright. Okey, four method. Alright to identify the variables untuk mengenal pasti pemboleh ubah. Contohnya daripada graph, gambar rajah, diagram, jadual, table, penyataan soalan, okay, uh, question statement, alright? Alright, so dekat dalam statement itu pun kita boleh dapat pemboleh ubah kita iaitu jantung soalan. So bagaimana nak dapat? Okay, sering saya tunjukkan satu persatu dengan cepat. Okay, yang pertama ialah daripada graph. Kalau dia bagi graf murid-murid, semua so murid tengok pada paksi Y Murid bayangkan dia adalah pasal satu batang yang mencancang macam ni So kita bayangkan dia adalah seperti huruf B punya batang lah huruf B kan So semua so murid ingat ini adalah PB So apa sahaja tajuk pada paksi Y kita anggap dia sebagai PB Ataupun MV. Oh, sorry RV Okay responding variable Ataupun boleh ubah bergerak balas Okay baik kemudian pasir X pula kita lihat macam kita tengok cerita Korea ke cerita Melayu ke kan orang yang kena sakit jantung dipasang satu alat tu yang kita namakan sebagai ECG kita tengok dia punya uh, bacaan jantung dia titik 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 -ti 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 -ti. tu maksudnya apa? alright minta maaf doktor tak dapat selamatkan okey sudah meninggal dunia contoh so kita nampak huruf apa ni? kita nampak dia huruf M so apa sahaja pada pasir X itu kita punya kita punya PM ataupun kita punya MV manipulated variable ataupun pemulubah dimanipulasi. Okey, dekat situ. So soalan ada soalan dia bagi graf ini pada mungsurat di belakang. Jadi bila kita berkata soalan ini, jangan gopoh gapah. Jangan kalut-kalut. So buka dulu, baca kat depan, selak sampai belakang. Kemungkinan graf ada pada mengusrat belakang. So analisis graf itu, mana PM, mana PB, boleh kita pulang balik pusing kat depan untuk dapatkan jawab hipotesis, inference dan sebagainya. Okay, baik. Yang kedua daripada gambar raja ataupun daripada diagram. Okey, gunakan kemahiran ataupun ilmu sekolah rendah ataupun cikgu tadi kau awak dah ajar cari benda yang berbeza. Okey, kalau benda berbeza, awak bulatkan atau petakkan ataupun awak highlightkan. Sebagai contohnya, apa yang berbeza kat dalam ni? Asid serik cair dengan larutan gula. Okey, apa yang kedua berbeza? Tengok dekat voltmeter. Alright, awak tengok ada pesongan jarum voltmeter. Okey, satu terpesong, satu tidak terpesong. Okey, alright. Deflection of the voltmeter lah. Alright. So, mana satu nak tentukan PM? Macam mana nak tentukan PB? Alright. Dengan sini murid-murid. Dengan sini elok-elok. Buka minda, buka mata, alright. Buka hati. Okay. Untuk dapatkan pemboleh ubah, biasanya kita akan tengok dekat mana? Tengok dekat alat pengukur. Alat pengukur. Alright. Alright. Contohnya dalam kes ni adalah voltmeter. So, PB kita adalah mesti ada dekat voltmeter. Kalau dia bagi pembaris, mesti ada kaitan dengan ukuran panjang. Kalau bagi termometer, mesti ada kaitan dengan suhu. Kalau dia bagi awak uh, uh, jam randik, mesti ada kaitan dengan uh, bacaan masa. Okay? Masa yang diambil. Okay. So, untuk kes ini, apakah PB kita? Okay, ataupun kita punya RV. So, murid-murid tu apa? Bacaan voltmeter voltmeter reading Okay voltmeter reading alright very good jen hutang pun bagus kan eh? dekat bagian check alright so apa selain bacaan voltmeter calon-calon juga boleh tengok satu terpesong satu tidak terpesong pada jarum tersebut sebelum tulis apa pesongan jarum voltmeter macam tu pesongan jarum vote meter. Okay, Cristiano Ronaldo pun betul. Very good, pandai. Okay, alright. So, sekarang ini, apakah PM kita? Okay, PM ataupun kita punya MV. So, PM ini ialah bahan yang digunakan. Ah dengan sini. Bahan yang digunakan. Contoh dalam eksperimen kita apa bahan yang digunakan? Asid sulfrit cair dan juga larutan gula. Contoh. Alright. So, PM kita. Alright. Apa jawapan dia? Sebab isi cecair ini adalah sejenis larutan. Okay, larutan gula of course adalah larutan. So dua larutan yang berbeza. So jawapannya adalah jenis larutan. Okay, atau kalaulah murid-murid rasa macam tak yakin jenis ke isi padu ke whatsoever, so murid-murid boleh tulis macam mana? Copy and paste. Macam mana? Copy semula asid sulfuric cair tambah perkataan dan larutan gula Okay, so ini juga diterima satu markah. Jadi larutan, satu markah, sama juga markah kalau tulis asid sulfuric cair dan juga larutan gula. Kopi and paste. Okay, Hanan betul. Jenis larutan. Very good pandai. Okay. Alright. Hazik Naizer pun very good pandai. Zawani Afika Nazri. Alright. Very good. Pandai. Okay. Ramailah yang pandai-pandai sekarang ini. Very good. Baik. Sekarang ni kita boleh tentukan jantung soalan kita daripada cara yang ketiga ataupun kaedah yang ketiga. Bagaimana menggunakan jadual, alright, by using the tables. Alright, kalau dia bagi jadual begini, yang paling kiri sekali ialah PM, yang paling kanan sekali ialah PB. So, apa sahaja tajuk dekat dalam kotak-kotak ini, dia akan diterima sebagai jawapan PM ataupun PB. Kalau dia tulis atas dan bawah, atas dan bawah, atas ialah PM, bawah ialah PB. Macam itu. Okay? Alright. Okay. Kemudian, kalau dia bagi penyataan soalan. Okay, untuk penyataan soalan ini, ramai murid yang tak tahu cara untuk dapatkan kita punya jantung soalan. Baiklah, saya terangkan satu per satu. Okay, dengar sini. Okay, uh, kalau digunakan ayat begini. Untuk mengkaji ataupun menyiasat. Murid-murid, kalau dikata guna untuk mengkaji atau menyiasat Alright, to study ataupun to investigate Alright, untuk mengkaji ataupun menyiasat Selepas perkataan mengkaji menyiasat, kita akan jumpa PB dulu Kemudian, barulah kita jumpa PM So, P, PB kat depan, PM dia dekat belakang So, kalau jumpa perkataan mengkaji atau menyiasat Okay, macam tu So, simpan Simpan memori itu, alright Kekal kat dalam awak ni minda sampai bila-bila Sebagai contohnya, saya tengok Hazik Naizer. Okey, dekat dalam chat tu tengok ada Hazik Naizer. Hazik Naizer melakukan eksperimen di dalam makmal untuk mengkaji kekondisian elektrik bagi logam dan bukan logam. So, dikata untuk mengkaji. So, murid tengok, baca soalan nanti untuk mengkaji. Selepas untuk mengkaji, kita akan jumpa PB, pembolibar bergerak balas. Alright, bagi logam dan bukan logam, dekat belakangnya kita akan jumpa PM. Alright, PM. Alright, PM. So, logam dan bukan logam, jawapan bagi PM. Ataupun jenis bahan. Boleh diterima juga. Okay. Ataupun, soalan SPM boleh tukar macam ini Untuk mengkaji ataupun untuk menyiasat kesan. Kalau awak nampak perkataan kesan, okay. Perkataan kesan. Contohnya lah. Alright. Siapa nampak tu adalah Eng Meng Kuan. Okay, contohnya. Eng Meng Kuan... Okay, melakukan eksperimen untuk mengkaji kesan. So, bila kata mengkaji kesan, selepas perkataan kesan tu kita akan jumpa apa? Jumpa PM dulu. Jumpa PM. So, perkataan antibiotik ialah PM. Alright, terhadap di belakangnya ni ialah PB. Pertumbuhan bakteria ialah PB. Macam tu. So, semasa kita membaca soalan itu, baca dengan gunakan mata dan berfikir. Kalau nampak perkataan mengkaji menyiasat, jumpa PB, kemudian jumpa PM. Kalau mengkaji ataupun menyiasat kesan, lepas perkataan kesan, jumpa PM, kemudian jumpa P, PB. Alright. Okay, good. Alright, seterusnya. Kita tengok contoh yang pertama. Okay, contoh yang pertama ini kita lihatlah. Alright, kita ada dua gambar raja. So, gunakan gambar raja macam mana? Kita cari benda yang berbeza. Apa yang berbeza? Yang pertama ialah jarak objek dari kanta. So, ini jauh. Ini dekat sebab dia dah ke depan sikit kan. So dia dekat. So apa yang beza? Jarak objek dari kanta. Kemudian apa lagi yang beza? Sekurang-kurangnya ada dua. Apakah keputusan dia? So tengok satu saiz dia kecil, satu saiz dia besar. Okay. Alright. Kalau benda yang sama pula, murid-murid boleh gariskan. Contoh apa sama? Saiz objek, ketebalan kanta, jenis kanta. So daripada gambar ini, kita dah dapat tentukan kita punya um, kita punya uh, jantung soalan PM, PB dan juga PD. Okey, Muhammad Saiful bin Abdul Razak dia kata image. Okey, kalau image saja Haziz Nazir image salah salah sayang. Sebab apa? Macam Seri cakap awal-awal tadi, mesti ada parameter dia. Okey, ada parameter dia. So contoh jawapan untuk di jarak objek dari kanta. Yang bergerak balas ialah size image. Okey, size image. Okey, yang dimalarkan apa? Yang dimalarkan ada banyak. Jenis kanta, ketebalan kanta, size objek. So, jangan takut bagi jawapan. Dekat pemirsa, dekat pemulubah dimalarkan ini ada 3-4 jawapan sebenarnya. So, pilih satu saja yang awak rasa yang paling tepat bagi awak. Okay? Alright, size image, jenis kanta, very good. Pandai. Alright, yang tengah online ini sangat-sangat ba bagus. Okay, baik. Sekarang ni dekat kita punya jadual pula. Okay, dekat jadual. So dekat jadual ini pula kita pun dah tahu dah macam Serimi kata dah kalau dia jadual yang pertama yang ke atas ni. Yang paling kiri sekali ialah pembuluh badi manipulasi PM. Kalau dia bagi yang sebelah kanan itu ialah PB, RV. Alright, keadaan paku. Kalau dia tulis atas dan bawah, contoh jadual yang kedua ini. Yang dekat atas itu ialah PM, ketinggian pelajar. Yang dekat bawah itu ialah PB, pemoliubah bergerak balas, bilangan pelajar. Begitu. Okey, kalau kes ini pula, orang right, dimanipulasikan ialah panjang cangkerang siput. Yang bergerak balas ialah bilangan siput. Of course lah, yang dekat atas ialah PM, yang dekat bawah ialah PB. Alright, tolong ingat dan tolong aplikasikan. Okey, very good Adiba Halim. Okay, good job. Pandai. Okay, baik. Seterusnya ialah dimalarkan. Okay, saya nak bagi tips lagi. Macam mana nak tulis pembeli ubah dimalarkan? Untuk pembeli ubah dimalarkan ini, kita lihat apakah PM yang kita gunakan. Okay. Kalau gunakan panjang, siput. So, dia mesti ada kaitan dengan siput juga. Sebagai contohnya ialah jenis siput. Alright. Kalau dia bagi logam kat sini. Logam juga dia adalah jisim logam. Contohlah jisim logam. So, dekat sini mungkin boleh gunakan apa? Uh, jenis logam. Uh, ataupun berat logam. Uh, ataupun, uh, berat tak lah sebab dia jisim kan? Ataupun, uh, saiz logam. Boleh juga diterima keadaan logam. So, gunakan apa yang ada dekat PM eh. Ubah dia punya parameter dia. Okay. Very good. Kalau dia bagi dalam bentuk graf macam ini. Okay. Alright. Macam sering kata, pada paksi uh, Y ini ialah kita punya PB. So, SU ialah PB. Alright. Ini ingat M. So, ini ialah PM. So, PM kita ialah masa. Okay. Mudah saja kan? Okay. Baik. Kemudian, jisim murid dengan bilangan murid. Carta bar ini. So, ini ialah kita punya PB. So, ingat ini ialah B. So, PB. Bilangan murid. So, ini ingat M. So, jisim murid. Okay. PM ialah jisim murid. Okay. Baik. Tadang. Ah, ini mungkin soalan yang boleh keluar dalam SPM awak. Okay. So, apakah kita punya PM? PM kita ialah... Alright. Oh, sorry. PB dulu. PB kita apa? PB kita ialah isi padu gas oksigen. Yes. Betul. Okay. Apakah kita punya PM? Okay. Apa PM kita? Alright. Ramai yang cakap masa. Ramai yang cakap masa. Okay. Alright. So... Tidak boleh diterima dekat situ Ha? Tak boleh? Tadi sering kata ambil pasir X Kita punya PM Okay, now awak kena tahu Kita ada berapa line graph Ada satu line graph Ada dua line graph Kalau lebih daripada satu Dua, tiga, empat atau seterusnya Kita punya pasir X ini Bukan lagi kita punya PM tidak boleh diterima sebagai pm so awak kenalah ambil kita punya parameter bagi setiap line graph tersebut sebagai contoh kalau cm melibatkan berkenaan dengan jarak contohnya jarak mentol jarak kanta contoh dia eh alright kenapa seringi uh, uh, pentingkan bahagian sini sebab kemungkinan tahun ini dia boleh keluar soalan berkenaan kadar tindak balas yang awak dah belajar bab 4 tingkatan 5 sebagai contohnya Okay, dia bagi awak satu graf macam ni. Graf eh. So, ini ditulis ialah kadar tindak balas. Rate of reaction lah. Okay. So, sini adalah masa. Time. Okay. Kemudian, dia bagi awak ada satu, dua, tiga. Uh, ada tiga line graph kat situ. So kalau dia bagi tiga line graph, so maknanya masa bukan lagi kita punya PM. Itu yang awak kena tahu. Alright. PB kita apa? Yes. PB kita masih lagi kadar tindak balas. So ini ingat B. So ingat PB. So ini adalah kadar tindak balas ialah kita punya PB. But apa kita punya PM? PM ni macam sering kata ialah kita punya um, uh, magnitude bagi setiap line graph tersebut. Contoh, Alright, graf yang A, ni graf B, graf C contohnya lah eh. So, A ni mungkin gunakan ialah sebanyak 80% kepekatan substrat contoh. Okay, yang B ni mungkin dia kata adalah 50% kepekatan substrat contoh. Yang C ni dia kata mungkin adalah 10% kepekatan substrat. Okay, contoh. Okay, contoh. So, maknanya sekarang ini, apakah kita punya PM? PM kita adalah parameter bagi setiap line graph ini. Setiap line graph ini, apa parameter dia? So, kepekatan subtract. So, jawapannya ialah kepekatan subtract. Bukan lagi pada paksi X, okay? Alright, tu contohlah eh. Alright. So, ini contoh yang lainlah. Sekarang ni kita ada dua line graph. Satu ialah logam X, satu ialah logam Y. Adakah masa saya ialah kita punya PM? Bukan. Alright. Yes. Ah uh, boleh? Uh, siapa alright? Minta maaf, nak mencelah. Okay. Oh, ada soalan. Kan? Yang pertama, mm -hmm. malar ada yang boleh diukur ke? Dan yang kedua, saya tengok ah uh, komen. Ada yang tanya ada keberangkalian tak untuk PM tu jadi nama nama orang atau nama manusia? Oh pencerahan. Maaf, mencelah. Oh, okay, Alright. Yang pertama, malar boleh diukur? Okay, yes. Malar mesti boleh diukur juga kadang-kadang. Okay. Tapi tidak semestinya. Okay, tak tidak semestinya. Kalau contohnya adalah jenis bakteria. Macam mana nak ukur jenis? Alright, tidak boleh. Alright, macam tu. So, ada part yang kena boleh diukur, ada part yang tak boleh diukur. Okay, bergantung kepada soalan. Yang keduanya ialah uh, boleh tak menjadi nama orang? Oh, or tidak boleh sebab itu bukan alas satu. Uh, parameter yang boleh diukur Nama orang tak boleh nak diukur Okay So tak boleh eh uh, Irfan uh, Dan juga murid-murid yang lain Okay Baik Alright So untuk kes ini Sebab kembali-balik kepada soalan So kita lihat Kita ada dua line graph So kita ada logam X dan juga logam Y Betul So kita punya dimanipulasikan apa Jenis logam Okay Jenis logam Okay Alright So So Apakah kita punya bergerak balas? Ambil terus ke dekat kita punya paksi Y. Apa jawapan dia? Isi padu gas hidrogen. Okey, dimalarkan. Okey, macam ramai yang tahu. So, yang dimalarkan ni apa? Okey, yang dimalarkan ni macam mana? Mesti ada kaitan dengan PM. So, mesti ada kaitan dengan logam. Tapi jangan gunakan jenis. Guna yang lain pula. Contohnya apa? Saiz logam. g logam. Begitu. Okey? Alright. Baik, seterusnya. Okey, kalau dia bagi dalam bentuk penyataan soalan, contohnya ialah raja menyukai eksperimen untuk menyiasat. So, murid-murid ingat tak apa yang Serimi terangkan tadi? Dia kata untuk menyiasat. Lepas perkataan untuk menyiasat, lepas itu kita akan jumpa PM ke PB? Yes, pandai. Kita jumpa P, PB dulu. Okey, bagi logam L dan logam M ni apa? Ini ialah kita punya PM. Alright. Dengan menggunakan 10 ml asid hidrokloric cair So isi padu ni adalah kan Isi padu Isi padu apa? Asid Hydro Klorik Cair Macam tu Okay Alright So daripada maklumat itu Kita boleh analisis lah Okay kalau nak buat Jadual macam ni pun boleh Kalau dapat terus pun boleh Lagi cepat Iaitu PM kita ialah Jenis logam Kalau nak tulis logam L Dan logam M pun diterima. Okey, untuk pemakan, pemakan diterima. Apakah kita punya PB? PB kita ialah kecegasan tindak balas logam. PD apa? PD kita ialah isi padu asid hidroklorik cair. Tak boleh gunakan 10ml ni sebab dia ialah unit ukuran. Kita kena tukarkan kepada dia punya parameter dia. So isi padu asid hidroklorik cair. Okay very good. Eh, okay. so sering tak terangkan yang ni. Tapi sering akan sharekan slide ini nanti eh di hujung acara nanti Serimi akan tunjukkan cara bagaimana kita boleh dapatkan kertas, apa kita punya kertas apa slide ini eh contoh slide ini okey baik okey so kita dah tahu dah kita punya jantung soalan sama ada kita boleh dapat daripada graf daripada jadual daripada penyataan soalan ataupun daripada gambar raja. So kita boleh dapat kita punya uh, boleh dapat apa? Kita boleh dapat kita punya jantung soalan. Sekarang ini daripada jantung soalan itu barulah kita boleh buat yang lain-lain. Sebab tu saya Remy bagi masa yang banyak sikit untuk pastikan murid-murid dapat jumpa jantung soalan PM, PB dan juga PD ni. Supaya bila kita buat hipotesis, pemerintah, inference dan sebagainya selepas ini, murid-murid boleh bagi jawapan yang tepat. Okay, sebagai contohnya, Okey, sebagai contohnya ialah hubungan antara PM. Okey, apa itu hipotesis? Okey, hipotesis ini sebenarnya ialah hubungan antara PM dan juga PB. Apa itu hipotesis? Hubungan antara PM dan PB, MV and RV. So PM dan PB wajib ada pada jawapan hipotesis. Sebab itulah kena cari jantung soalan. Kalau awak jumpa jantung soalan yang salah, maka hipotesis awak pun akan salah. So, maka awak pun kosong. So, awak pun tak boleh dapat A minus sekurang-kurangnya. Okay? Baik. So, untuk tulis hipotesis ni ada dua cara, murid-murid. Yang pertama ialah secara perkadaran. Yang kedua adalah secara perbandingan. Okay. So, macam mana nak buat perkadaran? Masa bila nak buat perkadaran? Okay. Baik sini. Perkadaran ini di kita boleh buat apabila kita punya PM ataupun kita punya PB kedua-duanya boleh diukur. Okey. So murid-murid masa baca soalan nanti bila kita ada PM, kita ada PB, so maknanya kalau dia boleh diukur Contoh suhu boleh diukur ada 5 derajat Celsius, 10 derajat Celsius, 100 derajat Celsius contohnya. Masa kita ada 1 minit, 2 minit, 1 jam, 2 jam, 1 hari, 5 hari, 1 bulan ada ukuran dia masa. Jarak pun boleh diukur 5 cm, 1 km, 10 meter, 100 meter boleh diukur. Jisim pun boleh diukur. Kalau PM dengan PB ini boleh diukur bermakna kita boleh gunakan perkadaran. So bagaimana nak jawab perkadaran? Okay, kena tulis formulanya. Formulanya ialah semakin apa PM semakin apa PB. Um, koma titik. Alright. So, Seremi galakkan murid buat dalam dua baris macam ni. Atas dan bawah. Okay. PM dah ada tak? Dah ada daripada kita punya graf ke, daripada kita punya gambar rajah ke, daripada jadual ke. So, pindahkan dekat PM, pindahkan kita punya PB. Okay. So, yang apa-apa ini, serimi hanya benarkan dua perkataan saja, iaitu bertambah atau berkurang. Bertambah ataupun berkurang. Okay. Bertambah ataupun berkurang. Okay. Alright. So, itu adalah cara nak jawab dia eh. Okay. Alright. Okay. Sering padang, eh. Lepas kita tengoklah contoh lepas ni eh. Okay. Perbandingan pula macam mana nak dapat nak tackle jawapan dengan betul perbandingan. Alright. So, comparison. So, comparison ni kita kena tengok dekat mana? Dekat kita punya PB. Ah, ha. Dekat kita punya PB. Alright. Kena bandingkan dia punya result ke Alright, ataupun dia punya outcome ke ataupun any changes sebarang perubahan. Okay. Sebarang perubahan. Okay. Dengar sini. Masa bila nak buat perbandingan? Nak buat, nak tulis secara perkadaran ke atau perbandingan? Okay. So untuk perbandingan ini apabila PM dengan PB kita, MV and RV kita is not measurable. Dia tidak boleh diukur. Dua-dua ini tak boleh diukur. Contoh, jenis. Jenis um, Uh, jenis uh, logam contohnya, jenis logam. Tak boleh nak ukur lah. Okay, kita ada jenis logam, uh, contohnya gunakan kuprum gunakan uh, magnesium. Boleh tak ukur jenis? Tak boleh ukur jenis. So, kalau dia tak boleh diukur, so kita kena gunakan perbandingan. So, nak bandingkan apa? Bandingkan dia punya keputusan dia, result dia, outcome dia, changes dia. So, kena buat ayat perbandingan. So, tak kisahlah ayat perbandingan tu macam mana pun sekalipun asalkan dibandingkan dua-dua keputusan tersebut. Okay, tapi sering ada bagi teknik sikit kat sini. Macam mana nak tulis perbandingan apa dengan baik. Letak kita punya PB dekat depan. Bandingkan keputusan satu. Mesti ada kata perbandingan lebih apa dengan keputusan yang kedua. Okay, later on kita akan tengok contohnya. Baik. Okay tolong jangan sesekali menggunakan PM mempengaruhi PB. PM mempengaruhi PB. PM mengapa PB. Okey, ini bukan level untuk SPM. Okey, UPSR mungkin. Tapi SPM kita reject jawapan ini. Okey, so tolong hati-hati eh. Alright, kita reject sama sekali. So contoh yang pertama, murid-murid boleh tengok sini. Okey, Rajam juga satu SPM untuk mengkaji. Dia kata mengkaji. Selepas mengkaji, alright, cok mengkaji kesan. Jumpa perkataan kesan. So, lepas kesan kita jumpa apa? PM. Suhu ialah PM. Terhadap dekat belakang jumpa apa? Jumpa PB. So, itu daripada penyataan soalan. Okay. Bertuahlah awak kalau dibagi jadual lagi. okay. Yang atas ialah PM, MV. Yang bawah ialah PB. Alright. RV. Alright. Bilangan kroni bakteria. So, soalan tanya bagaimanakah kita nak buat hipotesis? Bagaimana buat hipotesis? Murid-murid sekalian, macam mana? Kena tengok, ada dua cara. Kena fikir, perkadaran atau perbandingan. Perkadaran apabila PM dengan PB kita boleh diukur. Dia ada nilai. Dia ada value. So, it's measurable. Once it's measurable, kita gunakan perkadaran. Kalau salah satu tak boleh diukur, It's not measurable. So, kita gunakan apa? Kaedah perbandingan. Okay. Okey Nur Camelia, kalau satu boleh diukur dan satu pula tak boleh diukur macam mana? Kalau salah satu tak boleh ukur, tetap guna perbandingan. Okey, tetap guna perbandingan. Okey. Alright. Cego. Ya yes, saya. Ada satu soalan, dia tanya okay. kalau tulis meningkat atau menurun dikira salah ke betul? Okey, alright. Sebenarnya tidaklah menyalahkan ya Irfan ni. Ya. Alright, tetapi Seremi takut penurusan itu adalah kata pola. Kata pola ini adalah kena kata, kata pola yang setara. Contohnya kalau kita gunakan Islam meningkat, lawan dia apa Irfan? Meningkat lawan dia apa? Apa Irfan? Menurun, ber, berkurang. Menurun, okay. Menurun lah. Menurun lah. Ha. Menurun lah. Tapi ada calon kata jenis semakin meningkat bla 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 bla, semakin berkurang. Meningkat dengan berkurang adalah satu kata pola yang tidak sepadan. So ia kurang sesuai untuk menjawab. So Seremi perhatikan ramai calon yang tersilap dekat situ. Walaupun ayat dia hampir betul, PM betul, PB dia betul, tapi kata pola dia salah. Jadi menyebabkan ada kesilapan semasa menulis. Jadi kita terlalu banyak pilihan jawapan. Nanti murid-murid akan confused. So tolong mulai hari ini sampai lah SPM, cuba biasakan dua perkataan saja. Bertambah ataupun berkurang. Okay? Alright. So, contohnya, okay, perkadaran lah sebab PM suhu boleh diukur, bilangan koloni bakteria pun boleh diukur. Kalau boleh diukur, kita gunakan perkadaran. So, apa formulanya? Formula ini adalah semakin apa suhu. Okay, so ini adalah PM. Pindahkan PM dekat dalam formula kita. Yang bawah ini adalah PB. Apa PB kita? Bilangan koloni bakteria. Pindahkan dekat situ. Okay. Kemudian yang apa-apa ini hanya dua perkataan saja yang sering benarkan iaitu bertambah atau berkurang. Okey, macam mana tahu bertambah berkurang? Okey, murid-murid, calon-calon SPM senang je, kacang je. Macam mana? Tengok pada data yang dibagi. So, tengok. 10 jadi 20, 20 jadi 30. So, bertambah berkurang? Bertambah. So, jawapan dia bertambah kita okay, tengok bilangan koloni bakteria 9 jadi 16 jadi 24 bertambah ke berkurang bertambah so jawapan penuh bagi hipotesis yang tepat yang sama dengan skema jawapan ialah semakin bertambah suhu semakin bertambah bilangan koloni bakteria okey macam tu Siapa yang kata jika maka boleh juga. Jika PM apa, maka PB apa. Jika suhu bertambah, maka bilangan koloni bakteria bertambah. Itu juga boleh diterima juga jawapan begitu. Okay. Alright. Tapi rasanya ada orang akan mula buat persepsi. Oh bertambah dengan bertambah. Berkurang dengan berkurang. Tidak semestinya. Tengok contoh yang kedua ini. Okay. So dia bagi kat situ ialah suhu dengan bilangan koloni bakteria. So ini ialah PM. So ini adalah PB. So suhu boleh diukur. Bilangan koloni bakteria pun boleh diukur. So gunakan perkadaran. So masuklah semakin apa PM, semakin apa PB. So PM kita ialah suhu. PB kita ialah bilangan koloni bakteria. Masukkan dekat dalam formula kita. Bila dah masuk dalam formula kita ni, kita isi yang apa-apa tu macam mana? Okay, nak isi macam mana? Okay, tengoklah kita ni data. Okay, 35 jadi 45. 45 jadi 55 bertambah ke berkurang bertambah ke berkurang bertambah nampak semudah itu sahaja sains SPM ini so bila kau mitria 30 jadi 8 8 jadi 2 bertambah ke berkurang berkurang So jawapan penuhnya, semakin bertambah suhu, semakin berkurang bilangan koloni bakteria. Macam inilah skema jawapan yang kita nak cari masa SPM nanti, okay? Alright, macam itu. So bertambah berkurang tu bergantung kepada soalan, okay? Baik. Okay, good. Pandai yang bagi respon tu sangat bagus, eh? Sangat bagus, sangat aktif. Okay, ini adalah calon-calon yang cemerlang Contohnya Haziq Naizer, oh, baguslah. Syafiq Amir, Haziq Naizer, Nur Jannah. Nur Amira, Mama Afi Ilman, Okay, Aziz, Naizer banyak keluar. Very good, bagus. Okay, nanti Seri nak bagi hadiah lah kat Naizer ni. Okay, bagus. Baik, ini contoh yang kedua. Okay, contoh yang kedua. Rajam juga kan satu eksperimen untuk mengkaji. So, lepas perkataan mengkaji, kita akan tahu lepas mengkaji, kita akan jumpa apa? Ke, Kenyalan getah ni apa? Kenyalan getah ni ialah kita punya P, P, B. Ingat tak yang Seri terangkan tadi tu? P, B. Kemudian, bagi getah dan juga get getah asli yang kita temukan. Belakang dia apa? Belakangnya ialah PM. Ha, nampak? So, itu adalah kemahiran yang ramai orang tak tahu. Tadi Serimi dah tunjukkan eh. Okay, siapa yang baru masuk tak apa. Nanti lepas ni ada rakaman awak tengok daripada awal balik eh. Okay. Kemudian, dia bagi pula kira jadual. Yang atas of course lah PM. Yang bawah ialah PB. Alamak. Tadi kata PB ialah kekenyalan getah kenapa panjang sepemberat dilepaskan ialah PB juga. Sebenarnya PB kita ni ada dua jenis eh murid-murid. Satu ialah PB secara teori. Theoretical uh, responding variable. Okey. Yang kedua ialah PB secara operasi. Operational uh, responding variable. Okey. Jadi apa beza dia? Teori itu sekadar teori teori yang kita belajar dalam buku teks dalam kita punya content science. Tetapi nak membuktikan kekenyalan itu kena dibuat dari secara operasi yang kita kena buktikan menggunakan eksperimen. So kalau kita buat eksperimen, kita gunakan secara operasi. Okay? Okay. So dekat kes ini, kita nak buat hipotesis. Nak buat secara perbandingan ke secara perkadaran? Ha. Nak buat perkadaran ke ataupun perbandingan? Okey, macam mana? Kita guna apa? Okey, kita gunakan perbandingan. Kenapa kena buat perbandingan? Kenapa buat perbandingan? Sebab jenis tidak boleh diukur. Getah asli, jenis getah tu bukan dia tak ada satu nilai ukuran jenis. Jenis tidak boleh diukur. So kita kena buat perbandingan sayang. Okay. So dekat check tu ada ramai yang perbandingan, perkadaran perbandingan, perkadaran. So dekat sini kita kena buat perbandingan. Sebab apa? Jenis tidak boleh diukur. Jadi kena buat perbandingan. Okay. Ramai calon SPM akan tulis jawapan begini. Getah terbukan lebih kenyal daripada getah asli. Betul. Satu markah. Kenapa? Sebab dia dah buat perbandingan. So ini ialah PM1, ini ialah PM2. Ini ialah PM1, ini adalah PM2. Tak kisahlah terbalik pun tak apa. Kemudian lebih kenyal. So ini adalah result. Result ni adalah PB. Keputusannya adalah PB. So kena buat perbandingan. Jawapan getah terbukan lebih kenyal daripada getah asli pun betul atau nak terbalik. Getah asli kurang kenyal daripada getah terbukan pun betul juga. Okay. Alright. Tapi kaedah serimi pun boleh juga. Letakkan PB di hadapan. So panjang selepas pemerat dilepaskan ialah PB. Bandingkan mana yang lebih panjang? Getah asli lebih panjang daripada getah tebukan. Pun betul juga. Okey. Atau nak letak apa? Nak letak kekenyalan getah kat depan. Pun boleh juga. Sebab ini juga ialah PB. PB secara teori. So kekenyalan getah bagi getah tebukan lebih kenyal daripada getah asli. Pun betul juga. Okey. Alright. Alien MD. Cikgu nak tanya kalau soalan tidak memberi bentuk jadual. Macam mana nak ukur? Okay, alright, uh, dekat situ lah kita kena tahu kita punya, um, kita punya uh, pembuli ubah Okay, kalau membuatkan macam panjang, ingat tak sering cakap tadi, sering patah balik lah Sebab demi alien, okay sering patah balik okay. Contohnya kalau dia suhu, suhu ada ukuran, okay Masa ada ukuran, jarak ada ukuran, jisim ada ukuran kan. So, untuk suhu 5 darjah Celsius, 10 darjah Celsius masa, walaupun dia tak bagi jadual ke, semua so, murid tahu kalau suhu dia boleh diukur. Masa boleh diukur, okey. Kalau macam jenis, jenis tak boleh nak ukur ataupun pengaratan tidak boleh nak ukur. Jadi kalau tak boleh ukur kena buat secara perbandingan. Okey, faham Ellen eh? Okey, murid, murid lain pun harap faham. Okey, bagus soalan Ellen tadi supaya murid, -murid semua alert macam mana nak tentukan yang boleh diukur ataupun tidak boleh diukur, okey? Alright. Ini contoh hipotesis lah. Okay. Jom. So, Remy nak uji 200 orang murid yang berada uh, okay, dekat dalam kelas point sekarang ini ataupun yang 1,000 orang sedang menonton dekat uh, YouTube live sekarang ini. Dia bagi satu soalan. Raja Dua menunjukkan susunan radas untuk mengkaji hubungan antara ketebalan kanta cembung dengan jarak fokus. Dia bagi satu gambar je. So, kalau satu gambar ni tak membantu sangatlah kan. Tetapi dia turutkan, dia ikutkan dengan, dia bagi satu lagi jadual. Satu ialah, yang atas ialah ketebalan kanta. So PM ke PB. Okay. So jawapannya ialah PM. Atas kan? Okay. Yang bawah apa? Jarak fokus ialah apa? Jarak fokusnya ialah PB. Ha, macam tu. Step by step. Step by step. Okay. Kemudian dah ada PM dan PB. Soalan tanya hipotesis. Okey, untuk case ini agak-agaknya kita nak jawab secara perkadaran ke atau perbandingan. Fikir. Now, fikir. Nah, okey, alright. Perkadaran ke perbandingan. Okey, Cristiano Ronaldo ada tanya. Okey, cikgu kalau kita guna perkadaran tapi jawapan nak perbandingan dapat markah juga ke? Uh, serimi tak boleh menjanjikan uh, ada. Uh, ada masa-masa tertentu kita terima, ada ada masa kita tidak terima, okey. Alright, tapi nak selamat kalau perkadaran gunakanlah perkadaran, kalau perbandingan gunakan perbandingan. Okey, untuk kes ini kita nak gunakan perkadaran ke perbandingan? Seri akan gunakan perkadaran. Kenapa perkadaran murid-murid? Kenapa perkadaran? Okey, ramai cakap perbandingan ni. Sebab ketebalan boleh diukur. Tebal kan? tebal macam ni ukur tebal ambil lah pembaris okey ambil pembaris contohnya pembaris ambil pembaris so kita boleh ukur ketebalan tebal ni sederhana ni nipis okey so kalau dia boleh diukur ketebalan tu boleh diukur so PM boleh diukurlah PB jarak fokus 5, 10, 15 of course boleh diukur dah cakap nilai kat situ jadi kena gunakan perkadaran Okay now so sedang keyword ini adalah perkadaran so streaming nak buka class point kita nak tengok lah eh murid-murid yang sedang menonton hampir seribu orang ni kat YouTube live ni yang bagus-bagus ni sangat aktif dekat chat ni streaming nampak ok streaming nak bagi awak peluang untuk bagi jawapan awak untuk perkadaran agak-agak betul ke salah satu Malaysia nak tengok ni Okey, 200 orang dekat dalam kelas point ini. Okey. Cuba jawab. PM kita dah ada dah ketebalan kanta. PB kita ialah jarak fokus. Okey. Sering bagi masa 2 minit untuk awak type jawapan dekat kelas point awak. Okey. Siapa yang tak boleh jawab dekat kelas point, boleh jawab dekat bagian ruangan chat. Sering boleh baca juga dekat ruangan chat juga. Okey. Okay, dua orang dah respon dah. Very good. Pantas. So, kita tinggal lagi uh, satu minit, dua puluh saat lagi. Ayuh. Okay. Alright. Nurin Alisha dekat bagian chat cakap apa? Semakin berkurang ketebalan kanta, semakin bertambah jarak fokus. Very good. Okay. Haziq Naizers. Okay semakin nipis kebelangan kanta semakin panjang jarak fokus okey dekat sini ya niche niche hati-hati sikit sebab awak gunakan nipis dengan tebal macam sering kata tadi seringnya hanya gunakan dua perkataan saja bertambah ataupun berkurang okey alright seterusnya tertengok jawapan lain siapa ada uh, semakin bertambah ketebalan kanta semakin berkurang jarak fokus jen hutang very good Jensen Ng, ketebalan kanta semakin bertambah. Jarak fokus semakin berkurang pun betul juga. Diterima, tanya. Kemudian, okay. kena, dekat kelas pon lagi 30 saat. Ayuh dekat kelas pon cepat. Okay, dekat bahagian chat pula sering tengok ada... Um, uh, okay, alright. Emil Yasmin, semakin bertambah ketebalan kantas, semakin bertambah jarak fokus. Very good. Okay, kita cuba tengok nanti bertambah atau berkurang, hati-hati. Okay, ramai yang dah jawab dekat ni. Very good. Active. Sangat bagus ni. Eh? Alright. Okay, masa pun dah tamat dekat class point. Dah ada 41 orang yang dah bagi respon. tada 2 minit. Seremik akan tutupkan. Okay, terima kasih yang dah bagi respon. Okay, kita masuk kat dekat dalam kitanya slide. Okay, banyaklah. Baguslah pelajar-pelajar Malaysia ni. Yang 966 orang yang sedang menonton ni memang sangat aktif. Inilah yang kita nak cari calon-calon A plus bagi sains SPM kita. Okay, tengok contoh jawapan kita. Arash Akasha. Dia kata semakin bertambah keterbangkan kelas, semakin bertambah jarak fokus. Okay. Alright, good. Bagus. Dah ada. Ini adalah kita punya PM. So, jarak fokus ini adalah kita punya PB. So, kata polanya bertambah, bertambah. Okay, hati-hati Arash eh. Sering minta kesemak kat sini. Alright, Lucia. Semakin berkurang ketebalan kanta, semakin bertambah jarak fokus. Very good. Amoy, semakin tebal kanta, semakin panjang jarak. Okay, alright. Ini yang sering mengasa takut jawapan ini tidak diterima sebab tak ada kata polar. Semakin tebal itu, sering faham awak maksud semakin tebal itu, semakin bertambah ketebalan itu. So, tapi kita tambah semakin bertambah. Itu yang lebih baik, okey. Semakin panjang ni, semakin bertambah ke, semakin berkurang, okey. Amoy, KIV jawapan Amoy, hati-hati. Eh. Sarah, semakin bertambah keterbangan kanta, semakin bertambah jarak fokus. Alright, Sarah hati-hati juga Sarah. Tengok dekat bertambah dengan bertambah ini eh. Aina Fatini, ah, bagus ni peminat serimi. ni. Jika keterbangan kanta bertambah, maka jarak fokus bertambah. Okey, Aina Fatini, hati-hati bertambah dengan bertambah ini. Hati-hati, tengok lepas ini. Ya ya, semakin berkurang ketebalan kanta, berkurang, semakin bertambah jarak fokus. Very good. Okey. Orang ada banyak jawapan nanti sering akan semak satu-satu. Okey. Kita tengok secara lah Eng Jaiin. Semakin bertambah ketebalan kanta, semakin berkurang jarak fokus. Very good. No Zawawi. Okey. Bagus dia digunakan dua baris macam ini. Semakin berkurang ketebalan kanta, semakin bertambah jarak fokus. Very good. Betul. Alright, Azman. Semakin bertambah ketebalan kanta, semakin berkurang jarak fokus. Ah Adilina, perkadaran dia tulis eh. Ah Adilina ni. Okey. Dash Syaraj, Semakin kurang ketebalan kanta, berkurang ketebalan kanta, semakin bertambah jarak fokus. Very good. Okey. Lee Jen En Semakin berkurang ketebalan kanta, semakin bertambah jarak fokus. Very good. Okey. Dan lain-lain lah. Okey. So kita tengok jawapan eh. Kita tengok jawapan yang sebenarnya. Okey. Alright. Bagus eh. Pelajar-pelajar Malaysia ni. Pengurusnya PPD Kelang eh, hari ini sangat aktif. Okey, tengok jawapan yang sepatutnya. Okey, kita dah ini adalah perkadaran sungguh dengan semakin apa PM, semakin apa PB. Sepindahkan ini ialah kita punya PM. Ini pindahkan kita punya PB. Alright. Kemudian kita bacalah keterangan kanta. Tebal jadi sederhana, jadi nipis. Tebal, besar kan? Kemudian apa? Sederhana. Sederhana lepas tu jadi nipis. So, tebal sederhana nipis. So, dia berkurang. Okey, kemudian lima jadi sepuluh sepuluh jadi lima belas lima, sepuluh lima belas. So, dia ala bertambah bertambah. Nampak tak? So jawapan penuhnya adalah semakin berkurang ketebalan kanta, semakin bertambah jarak fokus macam tu. Tapi ada mungkin yang sekolah jawi kan. Contohnya macam dah Irfan kan sekolah kisas kan. Jadi dia baca terbalik jawi. Contohnya macam ni. Nipis jadi sederhana. Sederhana jadi tebal. So nipis. Sederhana. Tebal. Dia baca di kanan ke kiri. So dia jadi apa? Bertambah. Lepas tu 15 jadi 10. 10 jadi 5. So dia berkurang. Jawapan lain yang diterima ialah semakin bertambah ketebalan kanta, semakin berkurang jarak fokus. Juga diterima dalam skema jawapan. Okey? Faham eh? Alright. Very good. Okey. Baik. Alright. Okay, so ini contoh yang lain lah eh. Contoh yang lain lah. Eh. Alright. Saya minat cepat. Okay. So ini kita dah buat dah tadi. Masa dekat pemboleh ubah tadi kalau awak ingat. So yang pertama ialah jarak. Okay. Ini dekat 2F. Jarak dia. Ini adalah depan 2F dan antara F. Dah di antara lah. Ini tajuk bab 8 untuk saya ke bab 7 ke 5. Okay, so apakah kita punya PM? PM kita ialah jarak objek dari kanta. Okay, jarak objek dari kanta. Okay, kena kemudian PB kita apa PB? PB kita adalah keputusannya. Satu, saiz yang kecil satu size image yang besar. So apa PB kita? PB kita adalah size image. So bila kita tengok macam ini, jarak boleh diukur tak? Boleh ukur. Size boleh ukur tak? Boleh ukur. So kalau boleh ukur, gunakan perkadaran. So contohnya apa? Contohnya adalah semakin apa PM, semakin apa PB, semakin apa jarak objek dari kantar, semakin apa size image. Okay now, yang dekat depan ini sering dibenarkan dua perkataan saja Bertambah ataupun berkurang. Okay. So apa jawapan dia? Awak tengok jawapan dia eh. Jom kita bincang sama-sama. Okay. Baguslah aktif pelajar petang ini. So daripada jarak objek yang jauh. Ni dekat 2F. Ini adalah bergerak kat depan. So jarak dia bertambah ke berkurang? Bertambah ke berkurang? So jaraknya berkurang. Okay. Kemudian awak tengok image daripada kecil dia jadi besar. Jadi bertambah ke kurang? Bertambah. Uh, pandai. Uh, dekat chat tu ramai yang dua jawapan betul dah. Bagus. Kalau awak terus ke kekal macam ini, kekalkan jawapan macam ini, sampai SPM insyaAllah sering yakin ramai yang boleh dapat sekurang-kurangnya A- minus bagi subjek sains. Okey. Ataupun ada orang baca terbalik. Bahasa terbalik tu adalah jawi lah. Contohnya, dibaca daripada sini dekat dia jadi jauh. So bertambah. Yang ni besar jadi kecil. So berkurang. Pun diterima. Semakin bertambah jarak objek dari kanta semakin berkurang saiz imej. So jawapan yang ini pun diterima juga. Okay. Alright. Okay. Shun Jun Si pun bagus. Nur Ifa very good pandai. Masit Mastia Kipli. Alright. Okay. Muhammad Zuhaikal. Okay. Very good. Pandai. Okay. Baik. So ni Serimi tak tunjukkan. Okay. Tapi nanti kalau siapa nak slide ni Serimi akan sharekan. Siapa nak. Okay. Siapa yang sudilah terima nota Serimi yang tak seberapa ini. Okay. Siapa nak boleh. Alright. Terima. Ah, uh, di, tunggu di hujung acara kita nanti. Okay. Baik. Sekarang ini kita tengok contoh inilah. Alright. So kita punya apa kita punya PM. PM kita ialah jenis dawai logam So ini ialah kita punya PM Pemanjangan dawai ini ialah kita punya Ini ialah kita punya PB yeah, Okay jenis dawai logam ni ialah kita punya PM Okay sekarang ni nak gunakan perkadaran ke perbandingan ha, Perkadaran ke perbandingan Okay perkadaran ke perbandingan Alright sekarang ni jenis tak boleh diukur Kalau jenis tak boleh ukur tak boleh diukur. So, automatic kita kena gunakan secara perbandingan. So, macam mana perbandingan? Okey, letak PB di hadapan. Letak PB di hadapan ayat. So, jawapannya apa? Pemanjangan dawai. Bandingkan. Perbandingan. Bandingkan dua keputusan. Okey, logam X ialah 0.6. Logam Y ialah 0.8. Siapa lebih panjang, siapa lebih pendek? Logam X lebih pendek dari logam Y apabila ditarik dengan pelayar. Contoh. Okey, kalau kita buat ayat terbalik boleh tak? Boleh. Contohnya okey, contohnya ialah pemanjangan dawai logam Y lebih apa? Lebih panjang dari logam X pun ju betul juga. Okey, very good. Okey, pandai perbandingan perbandingan perbandingan. Pandai. Kristina najah pun very good. Pandai. Okey, bagus. Alright. Seterusnya ialah contohnya dekat sini ialah kita bagi paku tekan, sorry paku besi. So ada paku besi, satu adalah paku keluli. Kemudian selepas lima hari, lima hari, alright, kita tengok paku besi ini berkarat. Paku keluli tidak berkarat. Ini keputusan dia. Alright. Okay, tidak berkarat. So now, kita kena tentukan PM dengan PB kita. So apakah kita punya PM? PM kita ialah jenis paku. PB kita apa? Hasilnya apa hasil? Berkarat tak berkarat. So, pengaratan paku. Okay, now. So, Alan tanya. Berdasarkan eksperimen di atas, bina satu hipotesis yang sesuai. So, macam mana nak bina hipotesis eh? Macam mana nak bina hipotesis? Perbandingan ke perkadaran? So tengok, oh jenis tak boleh ukur. Pengaratan tak boleh ukur. So kalau tak boleh ukur, kita guna apa? Perbandingan. Guna perbandingan. So macam mana nak buat perbandingan? Kita letak PB dekat depan. Pengaratan paku besi lebih cepat ke lebih mudah ke daripada paku keluli. Atau terbalik, pengaratan paku keluli lebih lambat okay, dari paku besi. Okey. Tapi ramai calon akan terjawab macam ni. Paku besi lebih cepat berkarat daripada keluli. Okey, selembilah eh. Paku besi lebih cepat berkarat daripada paku keluli. Betul ke salah jawapan ni? Okey, ramai calon tulis macam tu. Betul ke salah? Betul Betul Sebab apa? Paku besi ada PM Pakuli ada PM Okay Lebih cepat berkarat Ni apa? Ini ialah PB Keputusannya So jawapan ini pun diterima Sebab dia adalah perbandingan Okay Alright Seterusnya Tinggallah hipotesis Kita masuk dekat membina Atau membuat hubungan apa itu hubungan murid-murid? Okey. So hubungan ni kadang ada dua atau tiga soalan. Okey untuk soalan nombor satu sampai empat. Bahagian A kadang ada dua, kadang ada tiga soalan. So untuk buat hubungan ni sebenarnya dia adalah hubungan antara apa? Antara PM dengan PB. Ha? Lagi sekali macam hipotesis. Yes. Kalau soalan hubungan ini keluar dia macam bonus lah. Kenapa? Untuk jawab hubungan cara nak menjawab dia adalah secara perkadaran sahaja. Okey. Perkadaran saja. So kena gunakan semakin apa PM semakin upper PB. Okay, apa PB. Okey yang apa-apa itu hanya dua perkataan saja sebenarnya bertambah atau berkurang. Okey. Alright jangan sekali gunakan PM mempengaruhi PB. Ini reject. Kat bawah ni reject. Okey. Alright. So contoh soalan. Okey ini adalah contoh soalan sains SPM. Memang dia tercakap berdasarkan bla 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 apakah hubungan So kalau nampak je perkataan hubungan ataupun perkataan relationship. Hubungan ataupun relationship. So hubungan, so automatic kena jawab secara perkadaran. Itu dia cara dia. Perkadaran. Automatic secara perkadaran. Okay. Orang Amin Syafiq uh, Syakif kata PDM di Malarkat ialah isi padu aisling Betul. Pandai eh. Okay baik. Alright. So untuk soalan hubungan ini kita tulis adalah perkadaran. Okey, kalau hubungan saja dia bukan perbandingan, mesti perkadaran. Wajib tu cara dia. Okey. So, apa formula dia? Semakin apa PM, koma bawah semakin apa PB titik. Ah macam tu. Step by step, step by step. Kemudian murid-murid barulah kita masukkan apa PM dengan PB kita. Okey, baca soalan. Antara bilangan koloni mukur dengan masa. So dua perkataan ini satu awak kena pilih mana satu PM, mana satu PB. Okey, macam mana? Okey. So awak tengok eh. Alright. So bilangan koloni mukur ni adalah keputusan. Kalau dia adalah keputusan, dia adalah hasil. So dia adalah P, PB. Masa automatik ialah kita punya P PM. So pindahkan PM dengan PB kita ni dekat dalam formula perkadaran kita. So semakin apa masa PB apa? bilangan koloni mukor. Macam tu. Okey, dah pindahkan PM dengan PB, lepas itu kita pindahkan maklumat dekat dalam ini bertambah ataupun berkurang. Okey, kalau masa of course lah kita akan gunakan bertambah. Pandailah korang semua ni. Alright. Sangat aktif dekat chat. Very good. Bagus. Okey. Ini adalah ciri-ciri pelajar yang akan cemerlang. Okey. Very good. Baik. So, ber semakin bertambah masa. Okey yang bilangan kolom ini bertambah atau berkurang bergantung kepada graf ke, jadual ke ataupun daripada gambar raja. Mungkin kena kira bilangan kolom mengukur. Mungkin macam itu, okey. Ini adalah sebahagian di soalan saya ingin tunjukkan. Okey, bukan soalan penuh eh. Alright, seterusnya tengok contoh yang bawah. Okey, berdasarkan graf di 4A nyatakan hubungan. So, kalaulah soalan SPM keluar hubungan saja automatik jawapan ini adalah secara perkadaran. So, jangan ragu-ragu. So, jawapan dia mesti semakin apa PM, koma. Bawah dia semakin apa PB titik. Okay, now pindahkan maklumat yang awak ada. Okay, kita baca. Diameter kawasan jernih dan juga kepekatan penicillin. Tahu tak penicillin ni apa? Penicillin ni ialah antibiotik. Okay, anti biotik. Alright. So diameter kawasan jernih ini ialah kita punya hasil keputusan so dia adalah PB. Alright, kepekatan ni yang kita ubah-ubahkan. So ini ialah kita punya PM. So dah ada PM dengan PB, pindahkan dekat dalam kita punya formula jawapan. So kita dapat semakin apa diameter kawasan jernih semakin apa kepekatan eh sorry balik pula seremi. Apa PM kita? PM kita ialah kepekatan beni silin. Okey, PB kita apa? PB kita ialah diameter kawasan jernih. Okey. Alright, yang dekat sini bertambah atau berkurang ni bergantunglah kepada kita punya jadual ke, graf ke ataupun gambar raja. Okay? Alright, keputusan eksperimen kita itu. Alright, ada orang tanya, Serimi kalau saya terbalik bertambah berkurang, eh sorry, ke kepekatan perisri ni saya turun dekat bawah, kuat jemaah jemaah sini saya tulis atas macam Serimi tulis tadi. Betul ke salah? Salah murid-murid, atas mesti PM, bawah mesti PB. Mesti macam itu. Kalau terbalik saja Ma, ma, maksudnya memang salah Salah, Automatiknya salah Okay, baik Seterusnya Saya nak terangkan tentang Membuat pemerhatian dan juga inference Okay Aina Sakina binti selamat Saya tak perlu parameter ke masa tu? Masa? Okay Oh tak perlu Alright Masa tu memang dah satu parameter dah Aina Sakina Okay Masa dah merupakan parameter Dia adalah satu unit ukuran So tak perlu dah Okay Masa saja dah cukup Okay Alright Okey, seterusnya, Seremi nak ajar berkenaan membuat pemerhatian dan juga inference. Okey, so macam mana kita nak buat pemerhatian dan juga nak buat inference ini, murid-murid? So, kenapa serimi gabungkan dekat dalam satu slide? Kenapa? Why, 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 why? Sebab pemerhatian dan inference ni dia macam adik-beradik. Dia kena saling... Um, saling berkait. Contohnya pemerhatian mesti lahir dulu, kemudian boleh inference lahir. Inference tak akan wujud kalau tak adanya pemerhatian. pendek kata pemerhatian kena buat dulu barulah kita boleh buat inference. Okay. So macam mana nak jawab pemerhatian, macam mana nak jawab inference? Okay macam ni. Okay untuk menulis pemerhatian jawapan mestilah yang dapat dilihat atau diperhatikan seri huruf besarkan dan seri merahkan dekat sini menunjukkan bahawa kita kena gunakan apa gunakan apa masa menjawab ni gunakan apa ni ah ha, gunakan apa gunakan mata Gunakan mata. Yes, Rayan Sofia, Adi Balim. Okay. Alright, Kristina. Alright, bagus. Very good. Alright, mata. Gunakan mata semasa nak buat pemahatkan ini. Supaya awak tidak terpesong ataupun terkeluar ataupun lari daripada kehendak jawapan. Okay. So, contohnya, nak dapat nak tengok kat mana? Tengok dekat raja, tengok dekat jadual, tengok dekat keputusan. Pendek kata, untuk dapatkan pemahatian ini, kita kena tengok PM ke PB, kena tengok PB. So, jantung untuk pemahatian ialah PB. Okay. Alright. Nanti saya akan tunjukkan kenapa gunakan mata kan, eh? kenapa gunakan mata ini. Baik. So, kena cari PB, keputusan ataupun hasil pemahatian daripada raja tersebut. So, soalan SPM, dia boleh tanya dua keadaan. Sama ada secara umum ataupun secara spesifik. Secara umum ni, kata berdasarkan eksperimen di atas, nyatakan pematian anda. So, kalau secara umum, awak kena buat perbandingan dua keputusan. Okay, macam mana buat perbandingan? Macam Seremik Hajar buat hipotesis tadi. Macam kita buat hipotesis tadi. Buat perbandingan. Cari PB letak depan, bandingkan dua keputusan. Itu adalah secara umum. Soalan SPM juga boleh ditanya secara spesifik. Maksud spesifik ini ialah, okey maksud spesifik ini ialah, dia kata ialah, dia bagi gambar raja A, gambar raja B contohnya. Berdasarkan pada raja A, nyatakan pemerhatian yang boleh dibuat. So, kalau dia kata pada raja A, semua murid spesifik pada raja A saja terangkan pada raja A saja. Jangan cerita pada gambar raja B ke C ke D ke E ke tak ada ke mengena sebab soalan datanya secara spesifik. Okey. Kalau secara spesifik ni murid-murid kena jawab macam mana? Kena jawab secara penyataan perubahan. Apa yang berubah pada raja tersebut? Okey. Baik. So, sebagai contoh eh, sebagai contoh. Alright, saya nak bagi ini sebab kebanyakan calon ada kesilapan ketika menjawab soalan begini. Okay, so tolong bagi perhatian sikit. Okay, baik. So, uh, alright, dia bagi awak Raja A dan juga Raja B. Contoh eh. Kemudian dia bagi awak Bika, dia buat bagi Bika. Okay, kemudian diisikan dengan air suling. Eh, sepadam sekejap. Diisi dengan air suling. Separuh diisi dengan air suling. Okay. So, ini ialah air suling. Alright. Distilled water. Okay. Kemudian yang A e ini dia masukkan dengan etanol. Okay. Etanol. Kalau awak tahu etanol tu apa? Etanol ni ialah kita punya bahan al alkohol. Okey, baik. Ya. Yeah. Okey. So, yang B pula diisi dengan apa? Dia isi dengan minyak masak. Okey. Soalan tanya ialah okey kejap. Dah pergi. Lepas tu dia selepas pencampuran itu, dia akan menghasilkan Okey. Alright. Dia cerita pasal keterlarutan. Eksperimen ni adalah untuk mengkaji tentang keterlarutan bahan. Okay. Dalam air suling. Okay. Kemudian kita tengok paras dia pun naiklah sebab dah campur dengan etanol. Okay. B ni pun paras pun dah naik juga. Tapi dekat atas ada lapisan minyak masak. Okay. Alright. So soalan tanya, nyatakan pemerhatian bagi rajah 2A. Contohnya adalah 2A, ni 2B. Contohlah contoh ditanya nyatakan pematian yang boleh dibuat pada raja 2A. So ini adalah secara umum ke secara spesifik? Ini adalah secara spesifik. So awak tak payahlah cerita pasal 2B. So mata awak tengok dekat raja 2A sahaja secara spesifik. Okay. Alright. Okay, baik. So, apa yang awak akan boleh bagi jawapan? Okay. Tahu Oh. okey kebanyakan calon dia akan jawab macam ini uh, etanol melarut dalam air suling okey yes alright ramai yang cakap etanol melarut dalam air suling okey now ini memang terbukti berlaku dan berlaku secara beramai-ramai saya harap best tahun ini tidak berlaku. Khususnya yang hampir seribu yang sedang menonton dekat YouTube Live ni, jangan buat kesilapan. Kenapa? Kan sering kata kena gunakan apa? Gunakan mata. Gunakan mata. Tengok dekat gambar raja ke, dekat jadual ke, dekat apa-apa saja yang dia bagi, gunakan mata. Masa menjawab. Okey. Etanol melarut dekat dalam aisuling bolehkah kita nampak proses melarut ini? mata siapa yang ada kuasa boleh nampak molekul air dengan molekul etanol ini melarut antara satu molekul dengan satu molekul? Tak boleh. Kita tak boleh nampak. Kalau kita tak boleh nampak, itu bukan pemerhatian. Bukan pemerhatian. Tapi itu yang ramai yang menulis. Jawapan itu. Okay. So, jawapan yang sepatutnya awak tengok. Asalnya arasnya rendah. Tapi dia naik dia ke atas. So, apa pemerhatian awak boleh tulis? Aras Larutan bertambah. Isi padu dulu sikit. Lepas tu isi padu sekali bertambah. Isi padu bertambah. Itu boleh nampak. Itu boleh nampak. Ataupun tiada perubahan warna. Sebab ini tiada warna. Sini pun tiada warna juga. Tiada perubahan warna. So ada tiga jawapan yang kita, kita terima. Aras larutan uh, bertambah. Isi padu larutan bertambah. Okey tiada perubahan warna. Kita terima. So itu adalah jawapan pemerhatian. Okay. Itu adalah jawapan pemerhatian. Okay. Okay. Very good. Zawani bagus. Siti Khadijah bagus. So tolong gunakan mata. Masa menjawab. Okay. Baik. Seterusnya ialah inference. Apakah itu inference? Inference ini ialah memberi justifikasi ataupun penjelasan terhadap pemerhatian. Okey. So maknanya kita memberi penjelasan bagi sebab, bagi justifikasi kenapa pematian jadi begitu. Why, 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 why. Okey. So alasan ini biasanya kita buat dia berdasarkan PM. Okey, PM. So kita punya jantung untuk inference ialah PM. Pemboleh ubah dimanipulasikan. Pemboleh ubah dimanipulasikan. Okey. Alright. So alasan dia tu kena tengok pada kita punya PM yang kita gunakan. Okay. So untuk tulis jawapan inference yang baik dan tepat ada formula dia. Apa formula dia? Formula ni adalah pemerhatian tambah kerana tambah alasan. Pemerhatian tambah kerana tambah alasan. Contoh. Alasan tengok mana? alasan tengok dekat kita punya PM ataupun tengok kita punya apa MV. Alright? Okay. Sebagai contohnya, kes ini. Alright, apa pematian awak? Pematian awak ialah uh, aras larutan bertambah. Okay, itu contoh dia. Okay, contohlah jawapan yang kita terima lah eh. Alright. So, awak cakap penyataan terhadap perubahan pada Raja Dua A saja pernyataan saja. Tak perlu buat perbandingan. Sebab pada Raja 2A sahaja. So, buat pernyataan. So, ini adalah pemerhatian. So, lepas pemerhatian, soalan akan tanya inference. Apakah inference anda? Bila cakap inference, awak kena tengok apakah bahan yang kita gunakan. Ini adalah PM kita. PM kita ialah etanol. So, kenapa? Sebab etanol ini adalah PM. Okay. So awak macam mana? Apa pemahaman awak? Aras larutan bertambah kerana etanol melarut dalam air suling. So jawapan ini adalah jawapan bagi inference. Ah begitu. Okay? Alright. Faham eh? Okay. Very good. Okay. Seterusnya. Okay. Ini contoh soalan SPM lah. Sering ambil. Okay. Raja mendukakan eksperimen untuk mengkaji. Selepas berkata mengkaji, kita jumpa apa? Tekanan. So, tekanan ni apa? Tekanan ni adalah PB. Pemboleh ubah bergerak balas secara teo, teori. Okay, secara teori. Okay, baik. Seterusnya ialah yang dihasilkan oleh bongkar logam P dan bongkah apa, bongkar logam Q yang berbeza luas permukaan. So, berbeza luas permukaan ni kat ujung. So, ini apa? Ini ialah kita punya PM. Okay, now. Tengok dekat gambar rajah. Okey, pemberat 50 Newton, pemberat 50 Newton sama. Kalau sama ini ialah kita punya kita punya apa? Kita punya PD dimalarkan. Okey, dimalarkan. kemudian tengok luas tapak Sat, dekat P ni ialah kecil. Yang dekat Q luas tapak dia adalah ber besar. Okey, macam tu. Okey. Kemudian tengok keputusan dia. Tengok keputusan dia. Alright, lekukan. So, tengok kedalaman lekukan ni. P lebih dalam. Okay, Q lebih CT. Ha, ah, macam tu. Alright. So, bila dah ada PM dengan PB macam ni, kita keluarkan kita punya jantung soalan. Apa PM kita? PM kita ialah luas permukaan bongkah logam. PB apa PB? PB ialah, alright, awak boleh tulis tekanan atau kedalaman lekukan, ah, begitu. Ah. Ha, alright? Alright, kedalaman lekukan, ah, begitu. Alright. So, sekarang ini kita kena buat pemerhatian. Soalan tanya. Dah tahu jantung kan? Dah tahu jantung kan? Dah ada jantung barulah kita boleh jawab soalan pemerhatian. Soalan tanya. Berdasarkan eksperimen di atas, nyatakan pemerhatian yang boleh dilakukan. So, pemerhatian jadi secara umum. Kalau secara umum kena buat macam mana? Buatlah perbandingan. Okey, macam mana? Okey, ambil ke dalam melakukan. Ambil yang operasi eh, sayang eh. Pindahkan ke dalam kita punya skema jawapan. So, kedalaman lekukan bagi P lebih dalam. Kena buat apa? Perbandingan. Perbandingan. Okey, sebab dia secara umum. Da P lebih dalam daripada lekukan da pada Q. Macam tu. Okey. Kemudian, lepas kita dah buat pematian, barulah kita boleh jawab inference. Okey. Macam mana formula inference? Ingat tak? Okey. Formula inference, salin pemhatian tambah kerana tambah alasan alasan ni tengok dekat mana tengok dekat kita punya pm okey tengok dekat kita punya pm okey baik so macam mana nak tulis okey macam mana nak tulis okey salin pemhatian kita ini sampai dekat mana sampai dekat lebih apa sampai lebih dalam Okey, lebih dalam ke, lebih cetek ke, lebih panas ke, lebih besar ke, lebih berkarat ke, lebih cepat ke, whatsoever. Sampai lebih apa salin. So salin semula. Okey. L Nili, kenapa teori apa tekanan itu ialah teori. Okey, baik dengan sini. Sering terang lagi sekali eh dengan sini yang elok. Okey, tekanan itu ialah secara teori. Okey, sebab kita nak buktikan dia dekat dalam eksperimen. Nak buktikan tekanan ialah melalui kedalaman lekukan tasasin. Kalau dia lebih dalam, maksudnya tekanan dia tinggi. Kalau dia tak dalam, cetek saja dia punya lekukan itu, maknanya tekanan dia rendah. So, tekanan itu dibuktikan dengan kedalaman lekukan. So, kedalaman lekukan ni ialah PB, tekanan juga ialah PB. Tetapi tekanan ialah teori, um, kedalaman lekukan ialah secara operasi yang kita lakukan di dalam eksperimen. Okay, faham eh? Uh, L Nili. Okay, good. Baik. Seterusnya so, terus ni adalah ke dalam lekukan pesin pada P lebih dalam. Okay, salin balik. Okay, salin balik. Okay, lepas tu tambah perkataan kerana. Tambah kerataan apa? Uh, alright. Teori tu I tak faham lah cikgu. Okay, baik. Seri minta terang lagi sekali ya. Okay, macam ni. Dalam satu eksperimen. Okay, dalam satu eksperimen. Kita akan ada dua pembeli ubah. Satu secara teori, satu adalah secara operasi. Teori itu ialah yang kita nak tahu. Tetapi kita nak buktikan dia ialah berdasarkan eksperimen. So tekanan itu tak boleh dibuktikan dia macam nak tengok tekanan macam mana nak ukur tekanan susah. Jadi kita nak buktikan dia adalah berdasarkan operasi. Operasi itu ialah yang kita lakukan dekat dalam eksperimen bagi menggambarkan PB teori. Alright nak menggambarkan tekanan yang teori itu. Kalau dia lebih dalam, ia bermaksud tekanan dia lebih tinggi. So ini kedalaman ni adalah menggambarkan tekanan. So ini adalah secara operasi. Yang ini cetek. Cetek dia tak dalam. Kalau dia tak dalam maksudnya tekanan dia alaren rendah. So tekanan ini tak boleh digambarkan kalau tak ada operasi operasi itu yang kita buat di dalam eksperimen. Faham ya? Okey, baik. Okay, now. Back to our question. Inference. Salin pematian. Salin sama mana sampai lebih apa? So, mungkin ni sampai lebih dalam lah. Lepas tu tambah perkataan kerana. Lepas kerana bagi alasan. Alasannya apa? Awak guna P kan? Guna P kan? So, P. Besar ke kecil? PM awak luas permukaan bongkar P. Besar ke kecil? kecil. So PM awak ialah luas permukaan bongkar logam. So salin balik ni adalah PM. Okay, satu lain. So salin awaknya PM. Ni adalah PM. Luas permukaan bongkar. Bongkar mana P? Tengok dekat P. Besar ke kecil? Kecil. Bila kecil di dalam. Kalau dalam tu apa? Tekanan tinggi ke rendah? Kerana tekanan dia tinggi. Tinggi. Macam tu. Okay. Alright. So maknanya sekarang ini awak buat first time tengok keadaan menjawab ini is okay. So later on nanti awak ulang lagi sekali. Awak baca slide yang Serimi akan share nanti. So nanti awak akan lebih faham. Okay. Alright. So contoh, -contoh ni macam ni lah. Okay. Alright. Awak tengok eh. Okay. Alright. Contoh. Okay. Awak tengok sini. Luas permukaan, luas kawasan jenis dia besar. Ini adalah luas kawasan jenis dia kecil. Okay, so awak buat perbandingan. Luas kawasan jenis bagi cakera antibiotik pekatan tinggi lebih besar. Lebih besar dari cakera antibiotik berkepekatan rendah. So, ini lebih besar sebab kepekatan tinggi. Alright. Kemudian inferen, salin kat mana? Salin sampai lebih besar sampai sini. Sampai lebih besar. Salin. Sampai lebih besar. Lepas tu tambah perkataan kerana tambah perkataan kerana. Bukan guna pen merah atau huruf besar. Ini contoh untuk belajar. Awak nanti gunakan pen hitam atau pen biru. Huruf kecil. Okey. Kerana. Kerana apa? Letak PM. Cari PM kita. Apa PM kita? Kepekatan antibiotik. So, kepekatan antibiotik yang tinggi akan apa? Membunuh lebih banyak bakteria. Macam itu. Okey. Macam itu. Alright. Alright. So, itu adalah keadaan untuk menjawab inferen. Okey. Alright seterusnya sering minat terangkan cara membuat graf ataupun carta bagaimana nak buat graf ataupun carta ini murid-murid okey so untuk level sains SPM awak kena tahu okey awak kena tahu bahawa bila kita cakap soalan sains SPM dia akan cakap macam ni lukiskan graf maksud subjek sains ialah lukiskan graf ini dua saja yang akan kemungkinan ialah graf garis lurus ataupun garis lengkung. Jangan lukis carta palang ataupun histogram ataupun carta bar. Jangan. Maksud lukiskan graf itu, okey, masukkan graf itu ialah kita lukis garis lurus atau garis lengkung. Okey, baik. Okey, alright. Baik. Itu ialah untuk lukisan graf. Okey. Bagaimana nak lukis dengan baik? Alright, Saya nak tunjukkan bagi tips sikitlah eh. Okay. Alright. So, kalau kita nak lukis graf, Dikata memang kata lukiskan graf. So, awak akan pindahkan maklumat daripada jadual ke dalam graf. Okay. Jumlah markah ni adalah dua, dua, um, dua markah. Eh. Untuk dapat dua markah itu bagaimana? Okay. Alright. Sekejap ya. Okay. So, paksi untuk paksi X dan Y ini untuk subject sains, dia dah bagi tajuk. Dah bagi tajuk. Sebab tu mula-mula cari jantung, buka kat saya nak soalan sebab kemungkinan dekat graf tu dah ada tajuk dia dah. Dah ada PB, dah ada PM dah. Okay, dah bagi. Skala pun dia dah bagi. Dia dah bagi untuk subject sains, dah bagi. Okay. Tak macam matematik. Kedekut kan. Ma sains dia pemurahan. Memang nak bagi awak A. Nak bagi awak A minus sekurang-kurangnya. So, kita pindahkan maklumat. Okay. Awak boleh gunakan dot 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 boleh. Awak nak guna cross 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 pun boleh juga. Tak ada masalah. Syarat dia kena pada titik ataupun koordinat yang betul. Itu syarat dia. So cantumkan semua. Oop. Oh. Perimeter sengit kejap. Sini padam. Okay. So gunakan pembaris. Cantumkan semua. Zap. So kalau dia adalah lurus gunakan pembaris. Kalau awak buat graf itu, Okay, awak tengok awak plot-plot-plot, dia melengkung macam ini. So, gunakan freehand, licin. Alright, peringatan seremi. Yang pertama, jangan buat sketching. Masuk sketching macam mana? Macam ni. Ah, sketching. Ah, macam tu. No, ni bukan level budak sains as apa, as apa budak budak peningkat seni. Bukan, no. Untuk sains, kita kena freehand. Okay, tak nak sketching. Satu. Alright. Yang kedua, peringatan serimi. Kita uh, tolong gunakan pensel 2B. Okay, yang hitam yang yang juga yang uh, ada tulis exam grade. Eh? Exam grade, eh? belilah kat pasaran. Ada tu pensel 2B exam grade, dia tulis exam grade. Sebab dia cukup hitam dan cukup pekat. Okey, kenapa? Sebab mulai tahun 2020 batch yang lepas, kertas soalan SPM calon-calon SPM ini ia akan di-scan oleh gunakan mesin scanner, scanner eh. So kalau murid yang gunakan calon ataupun calon, yang gunakan pensel yang bukan 2B ataupun tidak cukup hitamnya ataupun tak bagi tekanan sikit, dia buat layang je halus je. Bila mesin tu scan, ada beratus-ratus, beribu-ribu, ratus ribu calon dia nak scan berhelai-helai muka surat. Jadi kemungkinan dia akan scam menyebabkan dia tak nampak garisan ataupun plot graf calon-calon. So rugi kita terpaksa pangkalkan jawapan calon. So untuk selamat gunakan pensel 2B yang ada tulis exam grade eh. Alright, tu yang kedua. Yang ketiga, kita semua nak dapat A minus sekurang-kurangnya, dapat A plus tu alhamdulillah. Ter kita kena jadi murid yang pandai, tetapi jangan menjadi murid yang pandai-pandai. Ha, murid pandai-pandai ni macam mana? Dia pandai-pandai tambah panjangkan. Macam ni. Sebab dia kata, dulu cikgu skor rendah, cikgu darjah satu, darjah satu, cikgu darjah dua, bila kita buat, mesti boleh pukul kosong. Kenapa? Tergantung. Okey, betul. Dekat dalam makmal, biasanya kita mula pada kosong. Tapi dalam soalan SPM, kadang-kadang dia tak mula pada kosong. Dia mula pada dua, tiga, empat. Okey, nilai X dia. So, menyebabkan dia tergantung. Kalau dia tergantung, biarkan dia tergantung. Jangan pandai-pandai tambah. Okay, yang dekat ujung ni pun Walaupun satu inci pun kita akan pangkahkan Biarkan dia tergantung It's okay Syarat dia cantumkan semua titik Yang awak dah plotkan Okay Yang pas kalau graf lengkung ni Saya tahu awak belajar Admet Ada yang ambil met lah Ada graf senyum Graf masam Ada potong kat depan si X ha, Kena potong lah ni Salah-salah SPM ni Aku betul Aku kena panjangkan Salah-salah eh, Jangan kita namakan sebagai pandai-pandai Kita pangkahkan Okay, so jangan jangan pandai-pandai tambah. Okay, alright. Okay, so jangan gunakan pen, pen. Jangan gunakan pen. Alright, gunakan pensel sahaja. Okay, next ialah carta palang ataupun uh, histogram atau carta bar. Okay. Dengan sini. Murid-murid biasanya akan terkeliru histogram dan catar bar masa SPM. Okay. Memang berlaku dekat seluruh Malaysia. Seluruh dapat perhatikan begitu. So, untuk ingat, awak ingat histogram dengan huruf H. So, awak bayangkan ada palang kat sini. So, awak bayangkan ada huruf H. H ni dia dirapat-rapatkan. So, histogram dia rapat-rapat. Okay. Kalau catar bar, dia jarak. Jarak. Dia jarak. Jarak. Okay. Alright. Masih juga gunakan pensel 2B. Gunakan pembaris tolong gunakan pembaris. Jangan freehand eh. Gunakan pembaris untuk buat kotak-kotak ataupun catar bar tersebut. Okey. Peringatan serimi. Yang pertama. Okey. Saiz bar ni, saiz kotak ini, saiz kotak ini kena sama besar. Okey. Kena sama besar. Kena sama besar. Okay. Jangan aku buat satu besar, satu halus, satu besar lagi. Okay, ini kita pangkahkan. Saiz bar ini kena sama besar. Kalau sini 10 kotak, sini pun 10 kotak lebar dia. Okay. Sama juga dengan catah bar. Kalau sini adalah 10 kotak, sini pun 10 kotak, sini pun 10 kotak. Dan catah bar, jarak antara bar dengan bar ini pun kena diambil kira. Okey, maksud diambil kira tu awak kena kira. Kalau kat sini ruangan dia ada lima kotak, sini pun mesti lima kotak jarak antara bar dia. Kalau awak buat satu rapat macam ni, tiba-tiba satu tu awak tak jarak macam ni. So kita akan pangkakan. Okey, sebab jarak antara bar dengan bar itu tidak sama. Dia mesti sa sama. Okey? Alright. Peringatan serimi. Okey, ada yang nak kita ni serimi. Se kalau kita nak buat shading-shading boleh tak? Saya nak lorik-lorik. Saya nak buat bunga-bunga, saya nak buat pangka-pangka macam ini. Boleh tak Serimi? Boleh, tak ada masalah. Tak tolak markah dan tak, tak tambah markah. Tetapi janganlah buang masa, eh. Serimi tak galakkan. Asalkan awak gunakan pensil b cukup pekat, cukup hitam. Okey, sudah. Tinggalkan soalan itu, beralihlah ke soalan yang lain. Sebab kita perlukan masa yang banyak untuk jawab, kalau boleh, 13 soalan untuk kertas dulu, Okay? So tak perlu nak shaking shading shading, tak perlu nak bulat-bulat ke nak apa nak lorik-lorik ke tak perlu eh. Alright. Itu ialah membuat carta. Okey, dan yang terakhir sekali, Seremi nak terangkan berkenaan dengan membuat definisi secara operasi. Okey, alright. Membuat definisi secara operasi. Okey. Baik. Uh, sebelum itu kalau uh, Seremi nak buat iklan sikit, alright. Mesti semua orang nak slide kan? Slide nota streaming daripada mula sampai habis kan. Mesti orang nak kan. Nak buat ulang kaji lagi sekali. Nak bayar rujukan selepas ini kan. Okey. Kalau nak. Okey. Kita ada uh, target. Cuba tekan button like dekat awak punya YouTube live. Pada kita punya TV PSS SMK PRZ ni. Alright. Program kita ni. Tolong kalau boleh sampai 600 like. Ah, Okey. Kalau capai 600 like. Seremi akan sharekan kita punya uh, uh, slide ini. Okay. Alright. Enam ratus target dia. Okay. Enam ratus target dia. Ayuh. Okay. Saya akan bagi secara percuma. Okay. Like. Okay. Alright. Supaya so, kita bagi sokongan kepada penganjur kita lah eh. Daripada TVPS PSS, SMK, PRZ dan juga daripada kita majlis pengetua sekolah menengah daerah Kelang. Okay. So kita target enam ratus. Okay. Enam ratus like. Okay. Ayuh. Okay. Baik. So macam mana kita nak buat definisi secara operasi? Okey, macam mana nak buat definisi secara operasi ataupun selepas ini sering akan cakap DSO. Okey, macam mana nak tulis DSO ini? Okey, macam mana nak tulis DSO ini? So, okey, cara nak tulis DSO ataupun definisi secara operasi ini ialah begini. Mesti dijawab berdasarkan keputusan ataupun hasil eksperimen. Okey. So, keputusan ataupun hasil eksperimen lagi sekali jantung soalan kita ialah PB. Untuk DSO jantungnya ialah PB. Jantungnya ialah PB. Nampak tak? Sebab itulah mula-mula tadi awal-awal lagi sering memang bagikan pendekanan nak cari PM, nak cari PB. Okey, daripada graf ke, daripada, chart, daripada gambar raja ke, daripada uh, jadual ke, daripada pembinaan soalan. Mesti cari PM dengan PB. Okey, alright. Ui, bagusnya dah 600. Very good. Maknanya Seremi akan tunaikan janji Seremi, Seremi akan sharekan okey uh, kita punya uh, slide. Okey, nak bagi uh, bagi lagi banyak lagi bagus okey, bagi seberapa banyak like yang boleh. Okey, baik. Sebagai sokongan kepada program kita ini adalah percuma kan. MPSM uh, uh, daerah Kelang anjurkan ni sebagai percuma. So bagi tanda like supaya program ini mendapat perhatian. Okay. Alright. Very good. Good job Tanya. Okay, so sering pulang balik kepada slide kita bahawa nak buat di DSO ini mesti ada PB iaitu keputusan ataupun pemerhatian daripada eksperimen. Okay, so melibatkan operasi mengukur atau membuat pemerhatian dan menerangkan hasil eksperimen. Okay, murid-murid, bagaimana kita nak buat di DSO ini? Alright, caranya ialah Okey, caranya ialah tuliskanlah formula. Bagaimana formulanya? Macam ini. Step yang pertama, salin soalan. Ha? Kena salin soalan? Soalan mana kena salin? Okey, contoh soalan SPM begini. Okey, macam ini eh. Contoh soalan SPM begini. Okey. Keluli ialah alloy. Berdasarkan eksperimen ini, nyatakan definisi secara operasi. DSO. Okey, ini adalah DSO. Definisi secara operasi. Bagi alloy. Bagi alloy. So, selepas kataan bagi, kita kena salin kita kena salin perkataan itu. So, contohnya apa? Contohnya ialah salin apa? Salinlah alloy. Okay. Alright. Kita bagi contohlah situasinya macam kita buat pasal paku tadi. Kita ada dua bekar, dua bekar. Satu kita letak dengan paku uh, besi. Okay. Satu lagi kita letak paku keluli. Okey, selepas lima hari, paku besi akan berkarat. Okey, selepas lima hari. Okey, paku keluli tidak berkarat. Tidak berkarat. Okey, alright. So, step yang pertama, salin soalan. Okey, salin soalan. Okey, step yang kedua, tambah perkataan adalah. Ha, ikut step serim ini. Jangan lari. Okey. So, letak perkataan adalah. Aloy adalah. Okay, aloy adalah. Macam tu. Okay. Kemudian, apa? Satu perkataan, step yang ketiga. Satu perkataan yang menggambarkan apa yang kita salin. Apa yang ditanya dalam soalan. DSO tu, apa yang ditanya? Contohnya, yang biasa kita gunakan ialah bahan proses keadaan cecair logam mikroorganisma. Ini yang biasa. Okey, yang biasa keluar. Okey, yang biasa keluar. Okey, yang biasa keluar. Okey, tetapi seringnya highlightkan yang tiga dekat depan tu. Bahan, proses keadaan. Bahan, proses keadaan. So, ini yang sering mistahkan kat sini sebab apa? Sebab dia memang selalu keluar dalam salah SPM. Okey, so back to our question. Contoh kita. Alloy adalah apa? Alloy adalah bahan. Okey. Alloy adalah apa? Alloy adalah bahan. Okey. Kemudian tambah step yang keempat. Okey, sempat. Salin yang menghasilkan atau menyebabkan. Pilih salah satu. Boleh yang menghasilkan boleh, yang menyebabkan boleh. Tak ada masalah. Pilih yang awak rasa sesuai. Okey, baik. Contoh. Alloy adalah bahan yang saya nak gunakan menyebabkan. Menghasilkan boleh tak? Boleh juga. Tak ada masalah. Okey. Aloy adalah bahan yang menyebabkan. Okey. Orang right, yang menghasilkan. Kristina Najah. Very good. Pandai eh. Okey. Kemudian. Kena letak keputusan eksperimen. Okey. Cara ukur ataupun pematian. So atau dia kata adalah PB kita lah. Alright. Keputusan dia. So apa jadi dekat kita punya aloy? Aloy kita ni adalah paku besi ke paku keluli? Paku keluli. Paku keluli dia berkarat ke tak berkarat? Apa keputusan dia? PB kita adalah tidak berkarat. Sebab dia kita pasal alloy. Alloy ini ialah keluli tu. So tengoklah paku keluli. Paku keluli. So alloy adalah bahan yang menyebabkan paku keluli berkarat ke tak berkarat? Tidak berkarat. Okay. So ini adalah kita punya PB keputusan. Okay step yang kelima dah settle ni step yang kelima step yang keenam kena tambah perkataan apabila ah ha, ikut ikut step by step tu jangan kelam kabut okey biasakan letak apabila okey letak pas letak apabila kaedah eksperimen ataupun ringkasan dia macam mana ia dilakukan macam mana ia dilakukan apabila paku keluli di Masukkan Atau disimpan Tak kisahlah uh, disimpan Di dalam Air suling Selama 5 hari uh, Macam tu uh, Macam tu Nampak tak? Okay uh, Ramai uh, Dapat bagi jawapan yang baik, yang baik kat situ Okay so maknanya Salin aloi adalah Bahan yang menyebabkan Okay step by step Patu PB, keputusan apa? Kalau alloy, paku keluli tidak berkarat. Tambah perkataan apabila. Apabila apa? Paku keluli dimasukkan, okey, di dalam air suling selama lima hari. Okey. Sama juga kalau apa tindak balas e -so estomik, salinlah tindak balas eksotermik. Lepas tu adalah Okey, tindak balas ni apa? Proses kan? Adalah proses. Uh, blah, blah, blah. Ikutlah soalan awak SPM yang dikeluarkan tu eh. Okay, very good. Okay. Dan nak habiskan ni, jangan risau. Okay. So, ini ialah contoh yang biasa dikeluarkan dalam soalan sains SPM. So, murid-murid boleh screenshot lah sekarang. Ataupun kalau nak tunggu slide Serimi, boleh tunggu lagi. Sikit lagi nak habis masa, nanti Serimi akan bagi. Alright. Salam sir. Hepatosis. Nal diterima tak? Okay. Uh, apertisinal itu maksudnya dia tak ada uh, satu uh, Secara terbuka kan okay. Kalau terbuka itu streaming macam kurang sesuai lah se se Kalau boleh elakkan daripada buat apertisinal Okay Alright Okay Alright Seterusnya uh, Ini adalah contoh dia Kalau tanya soalan-soalan Apakah inersia? Apakah DSO bagi inersia? So inersia adalah keadaan macam tu Okay Nyatakan DSO bagi pengaloyan Okey, pengaluyan. Pengaluyan adalah proses. Macam tu. Ha, macam ni ingat. Okey, apakah DSO bagi logam? Logam adalah bahan. Macam tu. Okey, apakah DSO bagi prinsip benoli? Prinsip benoli adalah prinsip bla bla bla. Okey. So ini yang biasa keluar dalam soalan SPM. So boleh screenshot, boleh letak kat handphone, boleh tengok hari-hari dan nak tolong hafal lah sedikit, okey? Alright. Rehan, formula DSO, definisi yang diminta ialah PB betul ke Betul lehan tapi tambah sikit ikut kaedah yang saya minta terangkan tadi ni. Macam ini, okay? So, ada tujuh step ni. Oh. Yang ini, okay? Ini yang paling lengkap dan yang paling tepat, okay? Alright. Baik, seterusnya. Okay, ini adalah yang contoh yang pernah keluar dalam uh, soalan sains SPM eh, yang pernah keluar dalam sains SPM. Okey, contohnya penapaian adalah proses. Okey, yang menghasilkan gas yes, karbon dioksida selepas 10 minit apabila glukosa lagi dimasukkan dalam ke dalam kon. Okey, itu contoh dia. Okey. Alright. Dua antibiotik adalah apa? Antibiotik adalah apa? Antibiotik adalah bahan, okey ataupun cecair, bla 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 boleh. Ataupun okey, ataupun Alright, daya tujah apa? Daya tujah adalah bahan, Blah, bla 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 contoh dia. Okey. Alright. Yang keempat, alkohol. Okay, adalah, okay, ni yang pernah keluar ya, SPM tahun lepas. Alkohol adalah bahan ataupun alkohol adalah cecair pun boleh juga. Yang menghasilkan larutan tanpa warna, jenis, isi pada larutan bertambah apabila dicampurkan dengan air, suling. Okay. Alright. So, itu sahaja masa yang seringnya ada. Okay. Okay. So sebagai uh, penghargaan dan juga terima kasih kita sebagai dah penghujung dah daripada seribu orang mungkin dah lama dah penat dah dah jejak pukul empat. Okay. Seri nak dapatkan maklum balas daripada murid-murid sekarang ni lah. Bagi komen dekat apa yang anda rasa selepas mengikuti teknik menjawab sains bersama Seremi. Okey, Seremi bagi dua minit. Lepas ni Seremi akan tunjukkan cara untuk mendapatkan kita punya uh, soalan. Uh, sorry, slide. Okey, cepat. Serima lagi dua minit. Buka kelas point kita. Okey. Alright. Apa yang anda rasa selepas mengikuti teknik menjawab sains bersama ini Senang atau susah? Senang atau susah atau apa sahaja yang awak rasa? Boleh? Okey. Okey. Cepat. Serima lagi dua minit. Okey. Alright. Very good. Okey. Good. Alright, nak lagi? InsyaAllah nak lagi Okay, kita ni minta lah Selepas ni ada, ada program lagi, Serimik akan maklumkan Okay, alright Ayuh, cepat lagi satu minit Alright, jangan kemana-mana Serimik akan bagi bagaimana nak mendapatkan Kita punya slide selepas ini Selepas kawan-kawan kita dekat class point bagi maklum balas Awak boleh tengok maklum balas yang ada Dekat kita punya class point ini Okay, alright, senang-senang-senang Senang-senang, Alhamdulillah jelas, okay, mudah faham, lebih yakin. InsyaAllah kita kena aplikasikan dengan banyak kali sampailah ke, ke Dewan Perpisaan sebenar nanti supaya dia menjadi sebati dalam hidup kita dan nanti insyaAllah kita boleh dapat sekurang-kurangnya lah A minus. Sehebat-hebat awak boleh dapat A plus serim yakin, okay? Alright, lagi 30 saat. Okay, alright. Okay, Alhamdulillah semua positif Seremi best, lebih yakin dan semangat Lebih jelas untuk menjawab menarik dan bersistematik Nak lagi? Oh, nak lagi eh. Alright. Nak lagi ke korang ni? Nak lagi ke? Okay, nak lagi ke? Wah, nak lagi. Alright. Tak puas eh. Okay, insyaAllah. Ada kesempatan nanti kita akan berjumpa lagi dalam arena dan juga pada masa dan juga ketepatan yang lain. InsyaAllah. Okay, lagi 10 mm, saat lagi dekat ruangan kita punya class point. Sering nak tengok seberapa ramai yang boleh bagi respon. Okay. Alright. Ramai cakap senang, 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 senang. Okey, baik. Okey, alright. 22 minit telah berakhir. So, ini saja. Alright, ia telah bagi respon. Terima kasih. Alright, tadi kalau kita tengok bermula tadi semua kata susah. Tapi sekarang ni tengok paling banyak kat sini adalah senang. Alhamdulillah. Dan ramai kata nak lagi, nak lagi, nak lagi. InsyaAllah kalau ada masa kita buat lagi lah eh. Okey. So, inilah masa yang dinantikan. Ramai yang nakkan saya punya slide ini. Boleh. Tak ada masalah. Awak join telegram seremi selepas ini Serimi akan terus hantar dekat Telegram Serimi. Macam mana nak join Telegram Serimi? Buka http S double dot double slash T dot NE slash cikgu sains anda ataupun awak screenshot awak boleh join dekat, awak scan QR code itu so nanti awak akan masuk dekat dalam telegram seremi Okay dan sebagai tanda perhargaan dan juga terima kasih kepada semua orang hampir seribu tadi yang sedang menonton boleh scan QR code ini dan juga atau masukkan kita punya link ini alright so mungkin uh, pihak penganjur boleh masukkan dekat dalam ruangan chat kita uh, http S double dot double slash bit do ly Slash MPSM Klang uruk besar semua MPSM Klang Untuk bagi respon dan awak akan dapat Sijil autograf daripada Seremi Untuk anda semua Okay so balok tolong bagi respon uh, Kepada Seremi dan awak akan dapat e Sijil dekat email yang anda uh, Telah uh, daftarkan So itu sahaja masa yang Telah Seremi ada pada petang ini Jadi uh, Seremi Ingin merakamkan peragaan Terima kasih yang tidak terhingga Kepada pihak penganjur pada hari ini iaitu um, uh, daripada MPSM Daerah Kelang eh, uh, dan juga uh, PPD Daerah Kelang kerana sudi menjemput serimi untuk berkongsi pada hari ini. Okey so terima kasih juga diucapkan kepada Puan Maimuna binti Mustafa pegawai pendidika, pendidikan PPD Daerah Kelang. Okey yang berusaha Encik Syarudin bin Kasman eh, selaku yang dipertua Majlis Pegertua Sekolah Malaysia MPSM Daerah Kelang Usulnya juga kepada yang berusaha Tuan Haji Kamarul Arifin bin Muhammad Syarif merupakan pengetua cemerlang Kolej Islam Sultan Alam Shah sebagai pengelola kita pada hari ini. Semua yang technical teknikal, moderator dan juga semua yang telah menjayakan guru-guru, pengetua-pengetua dan juga murid-murid yang sporting sama dia jam kita berserah secara langsung pada petang ini. ingin mendoakan semua murid-murid boleh beroleh kecepatan dalam SPM sekurang-kurangnya A-minus dan kalau boleh tagi A plus, go for it. InsyaAllah saya doakan. Kita berjumpa ke dalam telegram Serimi selepas ini. Dan kalau ada salah dan silap, Serimi me ingin menyusun ampun 10 uh, menyusun sepuluh jari, mohon pun maaf kalau ada yang terkasar bahasa, tidak dapat baca apa soalan tak terjawab ke, sering minta maaf. Kita jumpa lagi. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Silakan Tuan Moderator kita. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada Seremi atas segala penerangan dan pengetahuan baru yang dikongsikan bersama kita sebentar tadi. Semoga segala tips tadi dapat membantu kita semua untuk lebih cemerlang dalam menjawab kertas sains semasa SPM nanti insyaAllah. Ingat, mereka yang berjaya adalah mereka yang berusaha dan berazam untuk memiliki kejayaan. Hadirin sekalian, nampaknya majlis telah sampai ke penghujungnya. Syabas diucapkan kepada semua atas kesabaran dan perhatian yang diberikan sepanjang program ini diadakan. Mudah-mudahan ada sesuatu yang telah pun kita perolehi pada program hari ini. Sebelum bersurai, saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada semua peserta program dan semua pihak yang terlibat dalam memastikan penganjuran program berjalan dengan jaya pada hari ini. Mohon maaf andai ada terkasar bahasa, salah bicara sepanjang saya mengendalikan majlis sebentar tadi. Suguhnya yang baik itu datang daripada Allah dan yang buruk itu datang daripada diri saya sendiri. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kefarah dan surah al-as. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.